Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera Salam Kota Star No. 1 Malaysia Yang berusaha Tuan Haji Ishak bin Zulkifli Pegawai Pendidikan Daerah Kota Star Yang berusaha Encik Ziauddin bin Sa'an, Timbalan PPD Sektor Pembangunan Murid Yang berusaha Encik Muhammad Salahuddin bin Abdul Wahid Penolong PPD HAM Yang dihormati Tuan Haji Syuib bin Hamid Yang dipertua Majlis Guru Kaunseling Daerah Kota Star yang dihormati Dr. Tahirah binti Abdul Karim, pakar sekretari Hospital Sultanah Bahiyah. Yang dihormati barisan ahli jawatan kuasa MGK Kota Star, barisan guru-guru, seterusnya para hadirin yang dirahmati sekalian. Terlebih dahulu kita mulakan program kita dengan bacaan Umul Kitab Al-Fatihah. Alhamdulillah pada hari ini kita dapat bersama-sama menjayakan program yang dibawakan oleh Majlis Guru Kaunseling Kebangsaan Daerah Kota Star Bicara Profesional bersama Pakar Sekretari bertemakan Emosi Lima Bintang Guru Ceria Murid Gembira Tanpa berlengah lagi saya menjemput yang berusaha Tuan Haji Ishak bin Zulkifli Pegawai Pendidikan Daerah Kota Star untuk menyampaikan ucapan aluan dan perasmian dengan segala hormatnya dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam KS Lead No. 1. Yang berusaha Encik Zeodin bin Sa'ad. Timbalan PPD Sektor Pembangunan Murid. Yang berusaha Encik Muhammad Salahuddin bin Abdul Wahid penolong PPDM yang dihormati Tuan Haji Syuib bin Hamid yang dipertua Majlis Guru Kaunseling Daerah Kota Star yang dihormati Dr. Nur Tahira binti Abdul Karim pakar psikiatrik Hospital Sultanah Bahia yang dihormati Barisan Ahli Jawatan Kuasa MGK Kota Star warisan guru-guru seterusnya pada hadirin yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Taala kerana dengan limpah dan rahmatnya dapat kita bersama-sama secara secara maya dalam majlis perkongsian ilmu yang cukup bermakna pada petang ini. Pertama sekali saya ingin merekamkan setinggi-tinggi penghargaan ucapan terima kasih kepada peluang untuk program bicara profesional, profesional profesional bersama pakar sekretari uh, emosi lima bintang uh, guru ceria murid gembira pada petang ini uh, saya dipahamkan bahawa program bicara pada petang ini merupakan satu inisiatif Majlis Guru Kaunseling Kebangsaan Daerah Kota Star untuk membantu para guru agar sentiasa bersedia dengan ilmu pengetahuan pengurusan emosi yang terbaik ketika berhadapan dengan krisis kesihatan global COVID-19 yang sidang maya yang dihormati sekalian krisis kesihatan global COVID-19 yang melanda Malaysia hari ini bukan sahaja telah mendatangkan pelbagai impak kepada ekonomi, sosial dan politik sesebuah negara. Malah juga memberi impak yang cukup besar dalam dunia pendidikan. Rentetan daripada itu, sistem pendidikan negara tidak terkecuali amat terkesan dengan apa yang melanda terutamanya membabitkan isu-isu pendidikan seperti PDPR yang berlaku pada hari ini. Guru-guru dan pelajar juga dilihat semakin hari semakin tertekan dengan cabaran pembelajaran dan pengajaran di rumah iaitu PDPR. Guru terpaksa mengajar tanpa dapat bersemuka dengan para pelajar. Pelajar pula berkemungkinan tidak dapat fokus dan kurang memberi komitmen terhadap pembelajaran secara online. Situasi yang berlaku ini dilihat memberi kesan terhadap emosi kedua belah pihak. Oleh itu, ilmu pengurusan emosi sangat penting sebagai bekalan dalam menangani cabaran ini. Bukan sahaja guru perlu sehat emosinya. Malah, pelajar juga seharusnya sentiasa berada dalam emosi yang sehat, ceria dan gembira. Bukan mudah untuk kita menyesuaikan diri dengan suasana kebiasaan baharu sepanjang perintah kawalan pergerakan PKP ini. Kehidupan masyarakat mula berubah. Malah ada yang terasa terpenjara di kediaman sendiri. Isu kebimbangan kerisauan mula menghantui. Bukan sahaja warga pendidikan, malah anak-anak pelajar kita sendiri. Kita tidak mahu kita tidak mahu situasi kebimbangan ini berterusan mengganggu emosi, rutin kehidupan dan tingkah laku jika tidak diuruskan dengan cara yang baik. Oleh itu, seharusnya kita memikirkan keutamaan dan kepentingan untuk memiliki minda yang hebat dan mengurus emosi yang sehat. Saya merasakan program seperti ini cukup bertepatan dan wajar diadakan agar para guru dapat menambah dan berkongsi ilmu yang berguna untuk diaplikasikan sekiranya berhadapan dengan kesulitan atau masalah dan seterusnya membolehkan mereka membimbing pelajar mengambil tindakan yang rasional dan bijak. Selain itu, program ini diharap dapat memberi panduan kepada para pendidik untuk menghadapi cabaran pengajaran dan pembelajaran di rumah iaitu pdpr yang masih berterusan saya percaya kita semua berhadapan dengan cabaran dan konflik emosi bagaimana untuk memastikan para pelajar mendapat ilmu yang disampaikan walaupun terpaksa berhadapan dengan pembelajaran secara maya hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian guru-guru memegang amanah yang cukup besar bagi memastikan kelangsungan kecemerlangan akademik pelajar mencapai tahap yang tertinggi. Oleh itu, guru seharusnya bijak mengurus emosi bagi memastikan mereka tidak tergelincir dari menggalas tanggungjawab mendidik anak bangsa dalam melahirkan generasi pelapis bagi mewarisi kedaulatan kecemerlangan negara Malaysia yang tercinta. Atas rasa tanggungjawab untuk memastikan guru-guru terus kekal komited dalam melaksanakan tanggungjawab. Kita sedar akan keperluan untuk sentiasa memberi sokongan yang padu kepada warga pendidikan agar dapat mengurus emosi dengan baik, ceria dan gembira. Oleh itu, bukan sahaja kekuatan emosi perlu diurus dengan baik, malah kekuatan mental dan spiritual juga cukup penting di dalam setiap diri individu. Akhir kata setinggi-tinggi ucapan terima kasih ikhlas daripada saya kepada tuan-tuan dan puan-puan. Khususnya kepada yang dihormati Dr. Nur Tahira binti Abdul Karim, pakar psikiatri Hospital Sultanah Bahiyah. Pejabat Pendidikan Daerah Kota Star. Barisan ahli jawatankuasa MGK Kota Star dan semua pihak yang terlibat atas komitmen dan kerjasama yang hebat untuk menjayakan majlis pada petang ini. Saya dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim dengan penuh rasa besar hati merasmikan program bicara profesor, profesional bersama pakar sekretarik emosi lima bintang, guru ceria, murid gembira. Sekian. Wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis merakamkan jutaan terima kasih kepada Tuan Haji Ishak bin Zulkifli, Pegawai Pendidikan Daerah Kota Star atas ucapan perasmian sebentar tadi. Hari ini, semua yang bersama-sama live sekarang pastinya nakkan emosi lima bintang tersebut di ruangan YouTube sekiranya, sekira kalau boleh nak tengok komen daripada cikgu nama cikgu daripada sekolah mana dan mengajar subjek apa okey saya bawa sedikit kepada responden jumlah respondennya 48258 orang mengalami stres ini sebelum pandemik kalau waktu pandemik saya rasa peratus ni makin meningkatlah Antara faktor-faktornya ialah isu keluarga, isu kewangan, pentadbiran, bebanan tugas, tidak mendapat penghargaan, kekurangan kemahiran. Bukti-bukti daripada kajian stres ke atas guru menunjukkan betapa seriusnya masalah ini. Implikasi daripada stres bukan sahaja ke atas kesejahteraan guru, tetapi pengalaman stres yang berlarutan ataupun berpanjangan boleh menjejaskan kesihatan mental dan fizikal. Saya bawa satu lagi uh, kajian daripada uh, Chua B Siop pada 2004. 2004 ya. Dengan tajuk kajian stres pekerjaan, kepuasan kerja, masalah kesihatan mental dan strategi daya tindak. Satu kajian di kalangan guru sekolah di uh, Kota Kinabalu Sabah. Mendapati 10 stres pekerjaan utama guru lelaki dan perempuan tetapi saya rangkumkan sekalilah. Uh, kalau lama kalau tak lama pula lah mukadimah ni. Yang pertama terlalu banyak kerja. Yang kedua mengikut perkembangan teknik, idea, teknologi, inovasi, cabaran-cabaran baru. Yang ini waktu sekarang ni kita hadapi ni. Yang ketiga kesan terkumpul tugas-tugas sampingan yang banyak. Empat membawa balik kerja rumah. Bawa balik ke rumah tapi sekarang ni kita work from home. Bekerja dari rumah kita nak bawa balik ke mana lagi kan? Kerja-kerja kita kita dah memang duduk di rumah. Kelima, tugas-tugas pentadbiran seperti menulis laporan, membuat kertas kerja dan seumpamanya. Yang keenam, membuat keputusan yang penting dan lain-lain lagi lah. COVID-19 mula melanda dunia pada penghujung 2019 telah meningkatkan kadar kebimbangan masyarakat seluruh dunia sekaligus meningkatkan isu-isu kesihatan mental. Antaranya kebimbangan, kemurungan dan lain-lain. Work from home atau bekerja dari rumah Bermula daripada tahun lepas, dengar memang nampak macam seronok, tapi hakikatnya, termasuk saya pun rasa kadang-kadang stres juga. Karena kita berhadapan dengan cabaran persekitaran yang baru, norma baru, kaedah yang baru antara penyumbang kepada isu emosi dan kesihatan mental, terutamanya kita guru-guru di Malaysia. Berapa ramai guru-guru yang tertekan di luar sana? Guru okey, murid tak, murid tak okey, hasilnya tak okey. Murid okey, guru tak okey pun hasilnya teruk juga. Yang kita nakkan ialah guru okey, murid okey. Barunya baru hasilnya akan lebih okey. Guru tertekan bila anak-anak murid tak masuk online class. Satu hal nak kerja, latihan satu hal. Uh, kalau ada deadline kerja mengejar mengejar ni tak tak ada penghujungnya selagi uh, murid kita ah uh, tak hantar tugasan yang diberikan sampai satu tahap kita pun rasa macam budak ni kan uh, sudah ada soal selidik mengenai covid anxiety skill yang dibuat pada 2020 uh, lima soal, lima soalan stres tujuh soalan anxiety uh, boleh dah kita kalau kita rasa stres kita pun boleh lah buat ujian tu yang bersesuaian tentang uh, pada waktu covid sekarang ni Walau bagaimanapun hari ini kita nak stabilkan emosi kita supaya kita dapat menjadi guru ceria dan murid gembira. Kalau hendak tahu luasnya padang, tanyalah belalang, kalau hendak tahu banyaknya teluk, tanyalah siput. Tapi kalau nak tahu mental sehat, kena tanya pakar psikiatrilah. Oleh itu pada hari ini kita bawakan pakar psikiatri iaitu Dr. Nur Tahira binti Abdul Karim merupakan pakar psikiatri klinikal Jabatan Psikiatri dan Kesihatan Mental Hospital Sultanah Bahia. Orang yang sebetulnya dalam bidang ini yang dapat membantu kita dalam mencapai emosi lima bintang. Apa khabar doktor? Kamu baik cikgu Faruhi. Cikgu Alhamdulillah. Alhamdulillah dengar doktor sihat tu kira okeylah on lah petang ni. Okey untuk makluman guru-guru uh, yang sedang online sekarang kalau ada soalan nanti boleh Uh, type di ruangan komen Okey, sedikit maklumat mengenai Dr. Nur Tahira berasal dari Johor me uh, pendidikan tinggi Master in Psychiatry United Kingdom uh, merupakan anggota unit keselamatan kesejahteraan mental iMedic uh, Ikatan Pengamal Perubatan Muslimi Malaysia uh, tanpa berlengah lagi kalau doktor dah ready saya serahkan kepada doktor untuk membuat perkongsian pada petang ini dipersilakan doktor Baik, terima kasih banyak Cikgu Faruhi. Okay, jadi saya uh, ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam sejahtera, salam Kota Star nombor 1 Malaysia. Yang berusaha Tuan Haji Ishaq bin Zulkifli, Pegawai Pendidikan Daerah Kota Star, yang berusaha Encik Ziauddin bin Sa'ad, Timbalan PPD Sektor Pembangunan Murid, yang berusaha Encik Muhammad Salahuddin bin Abdul Wahid, Penolong PPD Hal Ewan Murid. Yang dihormati Tuan Haji Syuib bin Hamid yang dipertua Majlis Guru Kaunseling Daerah Kota Star. Yang dihormati Barisan Ahli Jawatan Kuasa Majlis Guru Kaunseling Kota Star. Barisan Guru-Guru dan juga ahli dan juga moderator Cik Faruhi yang saya hormati sekalian. Okay, jadi terima kasih atas jemputan pada petang ini. Jadi uh, topik yang cikgu berikan pada saya memang sangat dekat di hati saya kerana guru ni bagi setiap orang memang tetap ada dalam hati kita walaupun kita dah besar dah berkeluarga dah uh, berjaya tapi guru ini yang mencorakkan diri kita sekarang kan okay, jadi um, tanpa guru siapalah kita jadi okay, uh, sebab tu kita nak guru-guru yang ceria guru-guru yang sihat guru-guru yang memberikan aura positif kepada murid-murid dan juga rakan-rakan sekerja jadi kerana itulah topik ini sangat penting dan dengan saya uh, membentangkan topik ini juga saya juga refresh kepada diri saya uh, yang juga seorang pekerja, seorang ibu, seorang isteri dan kita multitasking pada waktu yang sama jadi bukanlah mudah. Okay, jadi sebab tu kita perlu caknya tentang isu ni. Okay. Um jadi tanpa membuang masa uh, kita mulakan pembentangan pada hari ini. Okey ke Cikgu Faruhi? Okey. Jadi um, seperti yang cikgu dah maklumkan tadi ya, statistik sangat membimbangkan ya, menunjukkan bahawa begitu ramai sekali cikgu-cikgu yang stres dan itulah yang kami terima setiap hari di klinik kami. Begitu ramai cikgu-cikgu yang datang untuk mendapatkan bantuan kerana tertekan uh, disebabkan oleh pelbagai isu, antaranya isu kerja, isu keluarga, isu kesihatan dan sebagainya. Okey. Jadi um, saya ben, saya akan share slide saya pada hari ini. Kalau uh, cik cikgu-cikgu ada apa-apa nak tanya ataupun uh, nak nak uh, nak berhentikan saya kalau saya laju sangat ke bagi tahu je dekat komen eh. Tak ada masalah. Okey. Okey. Okey, boleh nampak tak slide saya? Okey. Jadi kita akan bincangkan tentang emosi lima bintang, guru ceria, murid, murid gembira. Okey. Macam saya cakap tadi eh, kalau kita imbas zaman kanak-kanak kita, setiap orang daripada kita mesti ada guru kegemaran sendiri kan. Kalau macam saya sendiri, antara guru yang memberikan impak kepada saya adalah seorang cikgu biologi, nama dia Cikgu Rashidah. Cikgu Rashidah ni, dia seorang yang sangat cantik, seorang yang putih, seorang yang comel, ada lesung pipit, Lepas tu dia mengajar saya biologi masa saya Tingkatan 4 dengan Tingkatan 5. Hebatnya cikgu Rashidah ni. Dia memang masuk ke kelas tu memang tak pernah pakai buku teks, tak pernah tengok buku teks pun. Dia akan lukis uh, kalau macam sel-sel uh, kalau macam apa glomerulus tu kan. Dia cok, dia lukis tanpa tengok buku teks. Sangat hebat. Saya sangat um, kagum dan inspired dengan dia dan dia boleh ajar daripada otak dia. Maksudnya tak perlu tak perlu quote Betul. Dia macam-macam dah jadi macam sangat sebati dengan diri dia. Dan yang paling menarik sekali adalah cara penyampaian dia lah. Sangat santai, aa, sangat keibuan. Aa, dan antara salah satu sebab kenapa saya nak ambil perubatan lah. Jadi, nampak tak? Aa, cikgu ni memang memberi kesan kepada hati setiap orang. Dan dia lah um, yang memberi motivasi kepada seseorang untuk menjadi seseorang pada hari ini. Aa, jadi, saya pasti cikgu-cikgu lain juga. Mesti jadi cikgu pada hari ini kerana Inspired by cikgu-cikgu lain dalam hidup anda. Betul tak? Kan jadi uh, kerana itu Cikgu ini perlu dipelihara uh, daripada Unsur-unsur uh, ataupun daripada Gangguan-gangguan uh, dari segi kesihatan Kesihatan dari segi fizikal ataupun mental kerana Kalau cikgu ini tak sihat dari segi fizikal ataupun mental Mana kan boleh dia mengajar dengan penuh Passion dan memberi inspirasi kepada orang lain kan dan of course, cita-cita um, guru ni memang cita-cita yang setiap orang impikan pada setiap kali mengisi borang yang warna kuning tu kan. Uh, salah satu kan kena pilih tiga pilihan kan. Uh, cikgu ni memang, cikgu doktor ni memang pilihan wajib lah setiap orang kan. Lagi satu tu macam uh, pelbagai lah. Uh, tapi nak kata cikgu ni memang satu kejayaan yang sangat-sangat inspiring dan sangat um, berpahala lah. Okay. Jadi kerana itu saya sangat berbangga dengan cikgu-cikgu semua dan uh, um, uh, Teruskan kerja yang sangat baik menginspirasi anak bangsa. Okey. Jadi macam-macamlah sebab kan. Antaranya sebab kita inspiras, terinspirasi dengan cikgu-cikgu, dulu kita yang a um, membuatkan kita rasa teruja nak jadi cikgu. Kemudian ada juga cikgu-cikgu yang nak jadi cikgu sebab dia rasa nak buat perubahan kepada anak bangsa. Ada juga cikgu yang dia memang um, passionate untuk um, menyampaikan sesuatu kan. Dan um, me, apa? memperkembangkan diri dia. Dan juga ada cikgu-cikgu yang suka bercakap di depan semua orang Suka berjumpa dengan anak murid kan Suka menjadi ibu kepada ramai ramai anak kan Jadi kerana itu inilah jawapan-jawapan kenapa seorang itu menjadi seorang cikgu okay. Okay, Jadi um, malangnya um, Of course semua orang masuk ke dalam karier cikgu ini uh, Dengan niat untuk menjadi seorang yang gembira, menjadi seorang yang inspiring, seorang yang sangat bermotivasi kan disebabkan oleh cikgu-cikgu uh, yang kita pernah terinspired with kan. But um, dalam setiap kerjaya, dalam setiap dalam setiap kehidupan, hujan badai akan datang melanda. Uh, sama juga seperti dua tahun yang kebelakangan ini di mana COVID-19 telah melanda seluruh dunia dan seluruh dunia telah terkesan oleh pandemik yang melanda ini bukan sahaja cikgu-cikgu tapi kami di uh, di hospital, front line di hospital juga terasa kesan perubahan uh, disebabkan oleh pandemik COVID-19 ini. Jadi dua tahun ini memang sangat mencabar dan sangat um, mengubah hidup kita ya. Uh, di mana daripada uh, cikgu yang um, mengajar di dalam kelas akhirnya terpaksa mengajar di rumah dan kita tak dapat bersemuka dengan dengan murid-murid yang kita cintai kan. Sedangkan kita punya passion tu pun adalah bersemuka, mendidik, membelai anak bangsa kan. Tapi tak boleh. Sekarang ni kita hanya menghadap skrin yang keras itu. Dan mengajar daripada jarak jauh kan. Dan ini bukanlah satu benda yang calang-calang. Memang sangat mencabar. Kan. Memang sangat menggugat kerjaya ini. Jadi, um, memang satu situasi yang sangat sukar untuk semua orang. Okay. Jadi, um, kebenaran yang pahit. Di mana uh, setelah. COVID-19 telah dan guru terpaksa mengubah uh, cara pembelajaran cara pengajaran mereka daripada di kelas di kelas-kelas ke, kepada uh, online class. Uh, sebelum ini, uh, pun cikgu sudah terdedah dengan stres. Sebanyak 8% guru pencen atau berhenti lebih awal daripada sepatutnya sebelum COVID-19 ini. Uh, tapi kita tengok statistik daripada American Teacher Panel 2020 survey kepada 25000 orang cikgu. Pada bulan 10 tahun lepas Sebanyak 25% cikgu Bercadang untuk berhenti Lebih awal ha, Sebab apa? Sebab stres dan burn out 3.4% daripada mereka Nak berhenti lebih awal sebab stres sangat dan burn out Ya? Yeah? Jadi Ini bukanlah satu benda yang kecil Peningkatan sebanyak 3 kali ganda ini Memang menimbulkan kegusaran kepada kita ha, Kerana apa? Cikgu-cikgu Ternyata sangat stres dan burn out Ya? Yeah? Dan kalau kita tengok Uh, orang kata uh, bekerja daripada rumah kan bekerja daripada rumah ala ada seorang yang tak faham kata ala kerja daripada rumah kan uh, best apa kan boleh duduk-duduk boleh bangun lewat boleh sampai tengok anak kan uh, tapi sebenarnya hakikatnya adakah semudah itu sebenarnya tidak ya uh, saya yakin cikgu-cikgu mesti lagi tahu kan daripada saya kan sebab cikgu-cikgu yang mengalami PDPR ni uh, jadi kita tengoklah uh, uh, daripada kajian daripada University of Phoenix US Uh, mereka membuat study kepada seribu responden. Um, mereka uh, kunci guru stres antaranya adalah mereka mengatakan bahawa persediaan kelas digital ni ambil masa. Empat jam nak mengajar, tiga jam tu nak kena prepare. Lepas dah mengajar pula nak kena buat laporan kan. Lepas tu nak kena uh, semak murid-murid hantar homework. Lepas tu nak kena nak kena uh, buat aktiviti uh, apa kokodikulum pula kan. Jadi benda ni makan masa dan kadang-kadang lepas office hour tu pun kita masih buat kerja-kerja kerja-kerja yang berkaitan dengan kerja kita kan. Walaupun sebenarnya kita sepatutnya dah dekat rumah dan berehat. Jadi dia sangat memakan masa. Selain daripada itu, kajian menunjukkan bahawa um, 67% berasa tertekan sebabkan tekanan dalaman mereka. Sebab kebanyakan cikgu-cikgu uh, sebenarnya kalau ikut kajian, banyak cikgu-cikgu ni yang dia mempunyai perfectionist skill, uh, perfectionist trait. Maksudnya orang yang jenis yang buat sungguh-sungguh, buat kerja kena bagi sempurna, kena bagi apa bagi elok kan sebab tu kalau kita tengok eh a cikgu-cikgu kalau datang ke klinik kami kan selalunya pakai kemas pakai cantik baju mesti tukar-tukar kan baju bukan baju yang sama kalau cik doktor ni dia lain sikit doktor ni dia macam mainan main membebat je kan tak smart macam doktor macam cikgulah jadi cikgu ni kebanyakan seorang yang teliti seorang yang kemas jadi sebab tu bila kena buat pdpr dia terpaksa berubah kan terpaksa ubah cara cara uh, mengajar dia dan uh, dia apa dia uh, terpaksa buat adaptasi dan uh, sebab ramai perfectionist ramai yang rasa macam uh, tak cukup apa yang dia buat dia rasa macam uh, dia, dia tak dapat nak nak apa nak sentuh anak-anak murid dia dia rasa macam dia takut tak, tak boleh nak buat terbaik untuk anak-anak murid dia takut anak-anak murid dia tercecer uh, jadi uh, kebanyakan rasa stres sebabkan faktor-faktor ini hanya 15% daripada kajian tersebut yang mengatakan mereka tertekan kerana pihak atasan yang menekan dari segi attendance dan sebagainya. Okay. Ha, ah, ini ya, reality, uh, apa, expectation. Harapan kita kalau kerja daripada rumah, eh, comel je kan. Uh, duduk elok-elok, tak ada orang kacau, buku-buku uh, kat sekeliling kita, uh, senyap je kan. Tapi hakikatnya, tak macam ni kan. Hakikatnya adalah macam ni kan. Ha, uh, macam ni. Uh, sambil siapa siapa yang kerja daripada rumah dia rasa macam ni uh, satu ah uh, the struggle is real kan yang pertama kita nak adaptasi kan daripada kita ni yang bukan generasi IT tiba-tiba nak kena adaptasi dengan benda-benda yang berkaitan dengan IT kan macam nenek ni kan dia cikgu uh, dia tak tahu yang tak boleh nak liquid liquid dia nak padam uh, padam tulisan dekat dekat laptop ni dia pakai pakai liquid Uh, sebab so saya nak tunjukkan betapa susah untuk kita beradaptasi kan. Daripada um, benda kat depan mata, kena buat kepada alam digital kan. Bukan senang. Nak kena biasakan Google Google Meet lah, Google Form lah, Zoom lah, um, apa uh, Webex lah, apa lah kan. Uh, tapi uh, setakat ni saya nampak cikgu-cikgu uh, memang dah lagi hebat daripada saya punya uh, ilmu IT. Sebab nampak tak cikgu ni memang sangat hebat dari segi beradaptasi. Uh, tapi awal-awal tu memang kita struggle lah kan. Uh, so ini memang sangat mencabar lah. Lepas tu yang kedua dari segi ni lah kalau buat kerja daripada rumah ni ada anak-anak kacau kan. ada anak-anak anak, -anak, anak, -anak aa, yang apa kita nak, nak attention kita. Kita buat kerja dia pun nak kacau juga kan. Ha, lepas tu aa, tak tak masuk lagi yang anak-anak jenis yang suka berebut gadget dengan bapa-bapa kan. Kita buka phone, kita buka laptop, dia pun nak berebut dengan kita kan. Aa, jadi eh, memang tak mudah lah. Aa, lepas tu aa, cabaran yang lain adalah dari segi suasana tak kondusif kan. Kita tengah buat online talk, tiba-tiba kat belakang tu orang lain tengah ada online kelas juga. Aa, ada orang lain yang tengah tengok TV, ada orang lain yang tengah sembang-sembang, anak -sembang, tengah bergaduh kat belakang. Uh, dia kan ada video-video yang viral. Cikgu tengah mengajar tiba-tiba ayam berkokok, ayam berkokok ulang-ulang-ulang sampai cikgu geram kan. Aa, jadi itulah cabaran-cabaran PDPI yang sebenarnya kan. Walaupun cikgu dah try their best, but ini adalah cabaran-cabaran yang setiasa cikgu kena struggle everyday. Which is sangat difficult sebenarnya. Okay, maka tidak mudah bekerja dari rumah. Okay. Ha, itu tekanan daripada daripada persekitaran di dalam rumah itu sendiri. Manakala kalau kita tengok tekanan daripada administratif ini uh, surat khabar ya, khabar keratan daripada berita harian pada tarikh 1 April 7 2021, Persatuan Cikgu-cikgu uh, Nasional dia dia rasa cikgu-cikgu sangat tertekan sekarang. Dan dia, dia, uh, dia antara sebabnya adalah uh, misalnya jika murid tidak masuk ke kelas dalam talian, guru juga dipersoalkan. Lepas tu uh, kebanyakan tekanan datang daripada jurulatih pakar pembangunan sekolah yang ditugaskan PPD untuk menjadi pembimbing sekolah. Sepatutnya jadi pembimbing tapi nampaknya menambah tekanan guru apabila meminta mereka menjadikan laporan, intervensi dan sebagainya. Uh, saya tidak melihat guru gagal memberikan komitmen melaksanakan PdPR mereka tetap jalankan tugas walaupun terpaksa sediakan peranti dan data internet sendiri tapi uh, walaupun cikgu-cikgu dah try their best tapi of course lah ada keluarga yang uh, tak dapat nak uh, nak mampu nak beli uh, gadget kan uh, yang tak ada data internet tinggal di pedalaman jadi tak boleh expect mereka untuk hadiri kelas PdPR uh, um, sepenuhnya kan ada ibu apa yang bekerja jadi um memang uh, tak perlu tak boleh nak tekan cikgu uh, disebabkan oleh murid-murid yang tak hadir tu kan nah. jadi um ini adalah um, apa sesuatu benda sesuatu yang perlu di uh, diberi perhatian oleh pihak pentadbiran uh, kerana uh, ke kalau tak diberi perhatian yang sewajarnya tekanan-tekanan uh, apa dari segi admin yang kita tekan kat ini akan membuatkan cikgu bertambah tekanan saya rasa oh, insyaAllah PPD Kota Star bagus kan, tak jadi kat PPD Kota Star kan Ni PPD kawasan lain kan insyaAllah uh, Ni cuma sebagai contoh saja bawah tekanan tu boleh juga Dalam bentuk administratif, okey Tapi um, memang ada beberapa kes lah, beberapa kes yang datang ke, ke klinik kami Guru-guru uh, yang mengatakan bahawa mereka stres sebab uh, Contoh uh, ada setengah pengetua yang uh, walaupun dah habis uh, waktu bekerja uh, Malam mereka masih nak buat mesyuarat Lepas tu tekan a kehadiran tu kena hantar per hari. Lepas tu kena ada apa kalau kehadiran tak cukup cikgu tu akan akan kena buat laporan kan. walaupun cikgu dah cuba yang terbaik kan. Jadi memang um, um ada ada beberapa cikgu yang um dalam rawatan kami yang akhirnya kemurungan dia jadi balik sebab dia rasa tertekan disebabkan oleh uh, tekanan daripada pihak atasan mereka. Okey memang ada. Okay. jadi kita tengok eh uh, sebelum ini sebelum pandemik sendiri sebenarnya tekanan di tempat kerja ni memang satu benda yang terjadi di mana-mana saja uh, kalau kita tengok di Kanada 47% pekerja mengatakan mereka stres di tempat kerja uh, di tempat-tempat lain pula di UK 74% merasa stres 50% murung 61% merasa gelisah kalau di Jepun 32% merasa risau dan stres daripada kerja kalau di Australia pula, 45% pekerja merasa merasa risau dan stres daripada kerja mereka. Begitu juga di Chile. Lebih kurang 30% merasa stres di tempat kerja mereka. Jadi stres di tempat kerja ini merupakan fenomena global. Walaupun kita kerja sebanyak 8 jam setiap hari, kan, daripada pukul 8 sampai pukul 4, 5 kan, 8 hingga 9 jam sehari, tapi 9 jam ini sangat menentukan kesihatan mental kita. 9 jam ini juga boleh membuatkan kita merasa Ngurung dan juga tertekan sepanjang hidup kita Kan jadi dia perlu diurus dengan baik Dan um, Kalau kita merasa stres di tempat kerja kita perlu buat sesuatu Sebab dia memakan diri kita okay. uh, Kalau di Jepun Ada satu term yang dinamakan karoshi Iaitu um, Pada tahun 1978 Ada banyak orang Yang tiba-tiba jadi serang jantung dan juga mendapat mendapat strok yang sehingga menyebabkan kematian disebabkan terlebih kerja. Kita tahu orang-orang Jepun kan memang jenis yang kamikaze kan, buat kerja tak boleh henti, tak nak rehat, jenis yang buat kerja tak tak pandang orang kan. Jadi sampai mereka mati. Jadi berbaloi ke mati kerana kerja ini? Tak berbaloi kan sebab kita perlu kau keseimbangan antara kerja dan juga kehidupan kita. Uh, orang kalau dalam Islam kita panggil apa wasatiyah lah kan. Uh, jadi ini tak patut terjadilah. ada juga orang yang membunuh diri sebabkan tekanan mental. Dia panggil sebagai karoji satsu. Ini berkaitan dengan kerja. Okey, jadi benda ni benda yang real. Uh, sangat sangat signifikan lah. Okey. Okey, jadi uh, Tadi kita tadi kita cakap pasal tekanan di tempat kerja kan. Jadi sebenarnya tekanan ni adakah ia baik ataupun ia jahat? kalau kita tengok pada waktu waktu biasa contohnya kalau kita nak ambil peperiksaan kan kalau kita tak ada tekanan contoh kita tak ada peperiksaan kan kita tak akan belajar betul-betul kan tapi kalau kita ada peperiksaan maka kita akan terdorong untuk belajar jadi ini adalah stres yang baik tapi seandainya stres tersebut berterusan dan tidak dapat tidak diurus dengan baik maka akhirnya dia akan menjadi kita panggil sebagai distress. Okey, distress ini ialah yang mengganggu fungsi kehidupan kita, membuatkan kita merasa tidak selesa, tidak tidak gembira dan akhirnya boleh menjadi pintu kepada masalah kesihatan mental. Okey, you stress ni adalah stress yang baik saya cakap tadilah. Periksaan membuatkan kita study, dan akhirnya kita perform, performance kita di puncak. Nah, sebab kita berjaya dalam exam sebab kita study, sebab ada stress. Uh, exam tadi. Tapi cause stress ni dia dah bahaya. Dia uh, maksudnya stress yang tak dikawal dengan baik akhirnya uh, menyebabkan fungsi terganggu dan performance kita akan drop. Performance di tempat kerja kita akan drop. Performance di rumah akan drop, performance belajar kita pun akan drop. Okay, jadi distress ini yang perlu kita awasi dan perlu kita cegah. Okay. Jadi, um, stress yang tidak baik, dan stress yang tidak diurus dengan baik maka dia akan membawa kepada masalah kesihatan mental berat yang saya akan ceritakan sebentar nanti. Jadi sebab tu stres ni bukanlah uh, kecil atau besar yang menentukan sama ada kita boleh mendapat masalah kesihatan mental atau tak. Tapi sebaliknya adalah macam mana kita urus stres tersebut. Dia yang akan menentukan sama ada kita mendapat penyakit mental ataupun tidak. Jadi ia perlu diurus dengan baik. kalau kita tengok eh, apa tanda-tanda kesihatan mental di tempat kerja terjejas? Ataupun apa tanda-tanda kita burn out dengan kerja kita. Adakah kita ataupun rakan sekerja kita mengalami tanda-tanda berikut? Jom kita imbas sama-sama. Dari segi pemikiran, kalau orang yang burn out ni, dia akan mudah hilang tumpuan. Dia akan senang buat silap dalam tugasan. Lepas tu dia ada masalah buat keputusan, prestasi kerja merosot. Manakala dari sudut emosi pula, dia akan rasa mudah tersinggung, hilang keyakinan diri, dah tak ceria, rauk wajah dia. Kalau dari segi tingkah laku pula, dia akan jadi tak bersemangat kan, lewat buat PDPR, um, lewat submit report, uh, waktu rehat dia tak nak rehat. Lepas tu kalau ada aktiviti-aktiviti meeting jabatan ke ataupun um, aktiviti uh, jabatan uh, online ke offline ke, dia tak nak-tak nak libatkan diri dia. Kalau dari segi fizikal pula, dia mudah jatuh sakit, berat badan dia turun, dia, dia jadi lesu, uh, selekeh, comot ni tak boleh nampak lah kan, sebab sekarang online kan, ha, tapi uh, uh, dia mungkin dia mengadu macam ni, uh, dan kemudian uh, dia boleh ada masalah dari segi tidur ni dari segi fizikal. Manakala dari segi organisasi pula, kita nampak dia mula um, tak hadir dalam um, dalam apa PDPR dia ataupun uh, perlukan MC uh, dan kemudian Uh, jumlah jam bekerja secara keseluruhannya tinggi tapi dia tak bermotivasi ha, Dia kerja je, ada juga orang yang dia masuk kerja Tapi dia nampak macam tak bermotivasi dan produktiviti kerja dia adalah rendah Jadi ini adalah kemungkinan tanda-tanda orang tu dah burn out Ataupun mempunyai masalah dari segi emosi dia Stres di tempat kerja yang tak dikawal dengan baik okay. Jadi macam saya cakap tadi, stres yang tak diurus dengan baik Adalah pintu kepada masalah kesihatan mental berat apa itu masalah kesihatan mental yang dah jadi penyakit? Okay. Antara tiga masalah kesihatan mental yang besar, saya bahagikan kepada penyakit gelisah, kegelisahan berlebihan, penyakit kemurungan dan juga penyakit psikosis ataupun gangguan kecelaruan fikiran. Kalau kita tengok, kejadian depression kemurungan dalam kita punya populasi adalah sebanyak 7 hingga 11%, okey. Dia boleh jadi dalam bentuk kemurungan berpanjangan ataupun kemurungan kemurungan uh, major depression di mana kita rasa murung lebih daripada 2 minggu um, yang ni adalah kemurungan yang lebih daripada 2 tahun maksudnya dia lama sangat dah lebih daripada 2 tahun uh, dia macam mendatar rasa murung macam tu kalau tiba-tiba dia dia rasa murung lebih 2 tahun tiba-tiba uh, dia dia rasa uh, teruk murung tu bertambah terukkan lebih 2 minggu uh, dia boleh jadi dysthymia lepas tu at the same time dia ada, dia ada major depression juga dan ada juga orang yang ada bipolar mood disorder. di mana dia saktu-saktu dia rasa gembira sangat, kadang-kadang dia rasa susah hati sangat. Jadi ini semua adalah masalah kesihatan mental yang perlu rawatan, tak cukup dengan kaunseling Perlu dapatkan ubat daripada doktor. Begitu juga dengan masalah kegelisahan. Um, ada 8% populasi yang terjejas. Masalah kegelisahan ni kita definisikan sebagai kegelisahan terhadap sesuatu perkara sama ada kerja ataupun masalah perhubungan yang lebih daripada 6 bulan. Kita rasa terganggu dengan fikiran tu. Kita nak berhentikan fikiran tu tapi tak boleh. Dia datang juga. Dan sampai aa, kita mengalami masalah-masalah. Kita mengalami masalah lain seperti kita rasa otak-otak kita tegang, kita rasa susah nak fokus, rasa cepat marah, rasa badai, dada berdebar-debar, cepat berpeluh. Selama setiap hari ataupun kebanyakan daripada hari dalam seminggu lebih daripada 6 bulan. Okey. Uh, dan antara ini adalah payung dia lah payung atas kan uh, bawah dia bawah dia ada cabang-cabangnya cabang-cabang penyakit kerisauan ni ada antaranya masalah uh, generalized anxiety disorder maknanya risau setiap hari pada semua benda uh, ada juga panic disorder penyakit serangan panik uh, datang tiba-tiba boleh jadi sampai kita rasa macam nak mati rasa macam uh, nyawa nak putus rasa macam serangan jantung tiba-tiba tak tak boleh nak ramal bila dia datang dan tiba-tiba dia hilang sendiri boleh juga dalam bentuk social anxiety disorder. Di mana kita rasa takut bila berjumpa dengan orang. Kita rasa macam orang tengah cakap pasal kita, orang tak suka kita ataupun orang uh, orang a uh, menghukumi kita, orang kata eh, dia ni makan comot lah. padahal orang tak, tak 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 tengok kita pun, orang tak fikir pasal kita pun. Uh, ataupun specific phobia. Contohnya uh, takut night life, takut uh, di tempat tinggi, uh, some, takut nak pakai uh, takut nak pakai kenderaan awam, takut di tempat-tempat yang kita tak boleh nak Uh, nak escape. Uh, seperti lift, kereta dan sebagainya. Okay, jadi ini semua adalah cabang daripada penyakit kerisauan. Kemudian yang ketiga adalah penyakit psikosis. Psikosis ini adalah gangguan kecelaruan fikiran. Di mana kita boleh mengalami halusinasi dan juga delusi. Halusinasi di mana uh, tak ada rangsangan luar pun. Tak ada orang, maksudnya tak ada orang cakap dengan kita pun. Tapi kita dengar macam ada orang cakap dengan kita. Daripada telinga jelas macam saya cakap ni. Uh, ataupun boleh ada dilusi, dilusi ni maknanya um, tak ada uh, uh, tak ada pun orang dengki kat kita, tapi kita percaya kita rasa betul-betul yang ada orang dengki dekat kita. Uh, kita ada kepercayaan yang tak boleh digugah lah, uh, bahawa ada orang nak buat nyanyi kat kita, ada orang nak kejar kita, uh, yang kita akan mati, yang tak lagi akan kiam, eh, yang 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 kita rasa badan kita dah rosak. Uh, itu semua adalah gejala-gejala psikosis kepercayaan yang tak boleh digugah walaupun dengan bukti-bukti yang nyata. Okey, jadi ini ketiga-tiga ni adalah masalah kesihatan mental berat. Jadi kalau kita tak kawal stres kita dengan baik, maka kita akan mudah memasuki pintu-pintu kemurungan, kerisauan dan juga psikosis tadi. Okay. Ini semua perlu rawatan doktor dan ubat. Okey, jadi macam mana untuk kita kita dah tahu tadi kan, macam mana yang tempat kerja ni mainkan peranan dalam membentuk uh, emosi yang baik, uh, um, membentuk kesihatan mental yang baik. Eh, macam mana kita nak wujudkan tempat kerja yang positif? Di antaranya adalah kita perlu seimbang dari segi kehidupan dan pekerjaan. Okey. Waktu-waktu kerja, kerja. Lepas waktu kerja, kita kena buat benda-benda uh, private life kita. Benda yang kita suka buat, uh, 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 masa dengan keluarga, uh, makan, minum, rehat, tidur macam biasa. Okey. Lepas tu. Uh, yang yang lebih utama lagi sebenarnya adalah rasa selamat di tempat kerja kan? Kalau macam tempat kerja tu ada orang gangster Setiap, setiap hari datang peras ugut Itu uh, mana rasa tak selamat lah kan uh, Benda basic tu tak terjaga Jadi perlu uh, selamat di tempat kerja Kemudian uh, majikan dan pegawai atasan yang Sentiasa menanya feedback kita Tanya oh okey ke Ataupun ada apa-apa yang boleh Uh, nak bagi feedback apa-apa untuk perbaiki organisasi kita ataupun apa pendapat, uh, uh, apa pendapat awak tentang uh, ni, gini, begini dan begitu kan. Uh, jadi kita akan rasa macam didengari dengari. Uh, dan um, dia akan menyokong perkembangan diri kita kan. Uh. Kemudian um, tugasan kerja yang mencabar tetapi tidak membebankan. Tugasan kerja yang mencabar uh, memang susah tapi kita rasa macam kita boleh buat. Uh terasa macam uh, uh, kita kawan-kawan uh, uh, support, bos pun support. Uh, kita diberi tunjuk aja, jangan bagi tugas yang berat tapi um, uh, tak ada orang tunjuk ajar kita kan. serah semua benda kat kita, bukan tugas kita pun orang suruh kita buat juga. Uh, yang itu memang akan membebankan kita lah. Uh, lepas tu at the same time kita rasa dihargai dan dihormati kan. kalau kita buat uh, buat kerja yang kerja yang cemerlang, uh, bos kita bagi kita uh, anugerah perkhidmatan cemerlang. Uh, kalau uh, kita buat salah bos kita tegur uh, secara uh, bukan dengan apa menghina kita di depan orang ramai tapi dengan cara diam-diam uh, kan jumpa kita personal kan kita rasa diri kita dihargai dan dihormati jadi niatkan menghasilkan tempat kerja yang positif tempat kerja ni memang sangat memberi peranan kepada kita sebenarnya okey sejujurnya saya cakap eh saya di uh, psychiatry ni Memang saya rasa tempat kerja saya memberi aura yang sangat positif kepada saya. Di mana bos-bos saya sangat sangat mendengar dan juga sangat memberi ruang untuk kita memberikan pendapat dan juga apa membuat apa keputusan berdasarkan apa yang kita rasa betul. Pada waktu yang sama kalau kita buat salah dia ada beri teguran teguran juga tapi teguran yang membina dan secara personal saya rasa sangat-sangat menimbulkan diri saya yang positif sebab dulu saya Uh, saya, uh, saya di bahagian lain dan saya rasa saya sangat stres lah di tempat kerja tersebut dan sa akhirnya saya uh, membuat keputusan untuk berpindah dan akhirnya per perhijrahan itu memang mem membuatkan diri saya, kesihatan mental saya jadi lebih baik So nak katalah tempat kerja yang positif memang memberi impact kepada kita okay? Dan di bila kita di PDPR ni maksudnya benda-benda ni pun sebenarnya berlaku juga secara online kan uh, Perlu diwujudkan secara online Dan um, uh, saya tak pasti ada, ada pentadbir ke tak di sini kan Tapi kita just go through sikit tentang um, pentadbir dan penyelia um, Perlu cakna tentang kesihatan mental Staff-staff uh, di bawah dan juga staff-staff sekerja Ataupun staff-staff atasan di tempat kerja uh, Kenapa? Sebab kalau staff-staff uh, ini tak dijaga kesihatan mentalnya Atau tak diberi perhatian tentang kesihatan mentalnya Maka uh, dia akan menghasilkan pekerja-pekerja yang tak produktif dan akhirnya um, pekerja tersebut akan selalu MC dan akhirnya orang lain kena ganti kerja dia akhirnya uh, terpaksa apa um, apa medical board check medical, medical board awal kalau tak boleh berfungsi dengan baik dan akhirnya uh, yang rugi itu organisasi tu sendiri kan uh, kalau orang lain gembira staff-staff gembira mesti kita akan rasa gembira juga kan sebab staff-staff kita harmoni kan uh, Jadi sebab tu um, penyelia perlu Uh, cara tentang kesihatan mental di tempat kerja macam yang PPD Kota Star buat ni lah sangat baik. Uh, sebab apa dia akan menjimatkan kos, meningkatkan produktiviti dan pengenalan pekerja dan terusnya membantu pekerja menjadi lebih gembira, uh, membuang stigma terhadap gangguan mental. Uh, dia akan menyebabkan orang rasa kalau orang tu ada masalah kesihatan mental pun tak takut nak cakap dengan bos dia. Sebab dia tahu bos dia sangat memahami dan sangat supportive. Uh, sebab ada banyak pekerja klien-klien uh, kami yang takut untuk um, berterus terang dengan supervisor mereka ataupun orang atasan mereka yang mereka punya masalah kesihatan mental sebab takut dibuang kerja. Padahal uh, mereka datang temu janji elok, mereka makan ubat elok uh, Tapi sebab ada, ada beberapa contoh sebelum ni kawan-kawan mereka yang bila mereka mengaku mereka ada masalah kesihatan mental Contoh keburungan di tempat kerja, akhirnya di label oleh bos dan juga kawan-kawan uh, Mereka rasa macam tak nak lah bagi tahu yang mereka ada masalah, mereka yang ambil rawatan sebab takut uh, di label kan uh, Jadi Um, perlu dibantah stigma terhadap masalah kesihatan mental ni. Sebab kalau kita tak hapuskan, maka orang yang ada masalah kesihatan mental akan, uh, akan elakkan daripada berjumpa dengan doktor sebab mereka tak nak stigma ni. Um, jadi kita kena normalize kan bahawa kesihatan mental juga uh, perlu dirawat seperti mana kesihatan fizikal. Okay, seperti mana kalau kita cakap dengan orang, orang patah tulang kaki kita kena jumpa doktor tulang untuk pasang simen untuk untuk operate kaki sambungkan kaki kita juga dengan a um, kencing manis kalau ada kencing manis gula tinggi maka kita kita perlu ambil ubat untuk turunkan gula tinggi tersebut sama juga dengan masalah kesihatan mental bila ada masalah kesihatan mental kemurungan ke psikosis ke kerisauan ke bermakna terjadi ketidakseimbangan ketidakseimbangan pada um, hormon ataupun uh, uh, neurotransmitter di fikir, di otak kita. Ha, maka ia perlu dibetulkan dengan ubat tadi. Ha, jadi jangan kita kita stigma terhadap masalah kesihatan mental. Sebab otak ni sebenarnya lebih penting daripada segala galanya yang lain. Ha, ataupun sama pentinglah dengan organ-organ yang lain. Kalau otak ni kita tak jaga elok-elok, maka macam mana dia nak kawal pergerakan kita? Macam mana dia nak merancang ke depan? Macam mana dia nak buat keputusan yang menggerakkan seluruh bahagian tubuh ni? Ha, jadi jangan stigma terhadap masalah kesihatan mental sehingga orang takut nak dapatkan rawatan. Sebab apa memang ramai yang sebenarnya tahu yang masih stigma terhadap masalah kesihatan mental ni. bukan perkara main-main. Okay? Kita kena buang stigma ni. Kita anggap masalah kesihatan mental juga normal. satu daripada tiga orang dewasa di Malaysia ini mempunyai masalah kesihatan mental. ramai kan kalau sini contohlah hari ini 100 orang mungkin 30 orang ada isu dari segi kesihatan mental. Tamat ada stres atau pemurung atau risau Uh, uh, ataupun uh, apa Autism dan sebagainya okay, Jadi jangan Ada stigma ni okay. Dan uh, bila Bos pun supportive, of course pekerja-pekerja lain pun Akan menerima kawan-kawan mereka Yang ada masalah kesihatan mental ni kan Wujudkan budaya menerima dan Mengurangkan keterasingan pekerja okay. Dan lain-lain tips untuk majikan Adalah itulah um, Beri kesedaran kepada Staff-staff, um, meningkatkan Pengetahuan sendiri juga pada uh, tentang masalah kesihatan mental, cakap uh, tentang kesihatan mental ni secara open uh, lepas tu um, encourage, uh, menggalakkan uh, tingkah laku-tingkah laku menghormati orang lain, kalau ada yang orang di tempat kerja yang, yang stigma-kan kesihatan mental ni, tegur dia secara elok kan okay, lepas tu, uh, ni yang lebih penting lah, iaitu kita kena perbaiki uh, design tempat kerja tu, macam kalau kita rasa Uh, cara ni tak berkesan ataupun cara ni membuatkan kita punya team kita stres maka kita perlu buat perubahan kita kena sedia untuk dengar daripada orang bawahan kita uh, apa cadangan-cadangan uh, untuk diperbaiki uh, uh, apa uh, design kerja tersebut kan jangan takut kalau uh, saya boleh ambil contoh eh uh, kita tahu semua tahu jenama Starbucks kan Starbucks coffee kan coffee Starbucks kan pada beberapa tahun yang lepas tabak sebenarnya pernah hampir hampir bankrupt dan ada uh, dan um, banyak premis-premis mereka yang terpaksa ditutup kerana tabak hampir bankrupt tapi apa yang uh, CEO, apa yang orang atasan tabak tu buat adalah dia pecat dia pecat um, CEO yang ada sekarang ni dan dia lantik semula CEO lama dia untuk ambil alih Starbucks. Akhirnya uh, CEO yang baru ni apa yang dia buat adalah dia uh, dia jumpa semua pekerja-pekerja dan dia minta mereka bagi cadangan macam mana untuk kita uh, perbaiki Starbucks ni bersama-sama. Jadi orang lain rasa macam ada timbul Orang lain rasa macam um, diutamakan dan didengari. Jadi sebab tu akhirnya Starbucks um, kembali naik semula. Okay. Dan um, pada uh, waktu yang sama waktu tu COVID-19 kan uh, pandemik um, mereka uh, uh, kurangkan banyak premis-premis yang dine-in tapi mereka perbanyakkan um, drive through. Jadi maksud, nampak tak mereka bersedia untuk membuat perubahan sebab dia tahu bila pandemik ni semua orang kena berubah dan uh, kita tak boleh rigid macam dulu. Jadi sama juga macam kita punya modul kerja kan. Kalau sebagai cikgu mungkin uh, kita kena tak dari sikit attendant sebab dah murid-murid kan macam anak-anak saya, saya sendiri pun kadang-kadang kita hantar homework last minute sebab kita tak sempat nak tengok kan. Ha, jadi kita kena uh, be lebih fleksibel sikit. Okey. Okey, jadi um sekarang kita akan pergilah kepada pengurusan emosi. Okey. Um okey ke setakat ni? Cikgu Faruhi dan kawan-kawan? Okey, okey. Okey, okey. Saya teruskan yeah. ya. Kalau apa-apa boleh tanya je Okey, kalau uh ada guru-guru yang nak bertanya hmm. boleh uh, type di ruangan komen nanti hmm. kita buka sesi soal jawab pada pada selepas sesi pembentangan ni lah ataupun okay, perkongsian okay. ni hmm -hmm. Okay Umm Okay, uh, actually kita tengok satu video sekejap lah eh bagi rehat side tengok video tengok video macam mana um, dua tahun ini telah sangat memberikan stres kepada ramai orang uh, dan juga cikgu-cikgu di negara lain juga okey sana Okay. Ni macam mana? Honestly, the first thing I want to do is just burst into tears. Cik bila empty, kena and buat I want to binge All the Girl Scout cookies And only wear sweatpants For at least 3 months straight I have been a teacher for 27 years and this is the first time I have just hated what I do. It has nothing to do with the kids. We were heroes one minute and then vilified. People wanted to blame us for having schools closed. I wanted to stand outside the school with a an megaphone and just shout, I am just a lady. I have no idea what is going on, but I am here and I'm really trying my best. Uh, there are things that I think we'll be able to take away from this, but <laughs> for the most part it's like uh I have taught hybrid, then remote, then back to in person, then we got quarantined, and then I have to do state testing. Somebody somewhere is not listening to educators. So I'm I had my kids in the classroom not really socially distanced. Then I have my kids on Zoom. Then I kept kids I never was able to find. They were just missing. Like, take attendance? Like, I just gave up. I care about my kids. I love them. But I feel like I'm choosing between my sanity and everything admin requires of me. I think one of the hardest things, it's making the middle schoolers wear their masks so we can stay at school. It's like, would you just put a mask on and leave it on your face, please? It's been a... A struggle, but I also have really valued this year as a time to question a lot of the things that we believe about public education. This is our chance to really shake up education. So look at what really matters. So look at how do we spend our 53 minutes in class each day. I teach high school ELL students to see them struggling at first, but overcoming all their challenges in a virtual environment. I'm so grateful that I looked outside as a way to safely bring my students back to school. Some days, our read alouds take place under a canopy of tall pine trees. I can't do this without getting broken up. <sighs> this year has been the most challenging, but the most rewarding, and I'm so proud of all of us—teachers, administrators, students. We couldn't have done it without each other. America's Educators are stronger and braver than you think If we can make it through this year, we can make it through anything Okay, nampak itu luahan perasaan beberapa orang cikgu yang telah menelefon uh, Menceritakan tentang pengalaman mereka selama 2 tahun berada dalam TDPR ataupun dalam pandemik COVID-19 ni Di Amerika lah, tapi seperti Konklusi yang cikgu tadi cakap di hujungnya Adalah, this past year, This past two, one year had been Paling susah, tahun dua ni Tapi adalah yang paling Reward, uh, rewarding, yang paling Memberi kita inspirasi uh, Kerana kita Kita berjaya untuk um, Beradaptasi uh, Dan akhirnya kita menjadi orang yang Lebih cari IT kan, uh, tak mudahlah tapi mereka berjaya dan saya pasti cikgu-cikgu di Malaysia pun macam tu juga. Hmm. Mencabar tapi anda telah mampu lakukannya dan akan terus mampu lakukannya. Okay. Touching sikitlah sebab saya rasa sedih dengan pengorbanan cikgu-cikgu. Okay. So, saya akan sambung dengan presentation saya. Okay, sekarang kita akan um, kita akan um, bincang macam mana kita nak uruskan emosi kita dengan baik supaya kita menjadi cikgu yang ceria. dia tadi. Start saya. Okay. So, kita akan share screen. Okay. Lambat sikit, sorry. Okay. Okay. okay uh, jadi kalau kajian yang dibuat oleh guru-guru di US yang dijalankan oleh University of Phoenix tadi banyak seribu responden macam mana cikgu-cikgu ni menghadapi stres dalam men menjalani perubahan dari segi cara mengajar mereka kita panggil sebagai cara menghadapi stres ni kita panggil sebagai coping skills Ya, ada yang 75% seperti pada kawan dan keluarga, ada yang berolahraga, ada yang berbincang dengan rakan guru yang lain untuk support, ada yang bercerita pada pasangan. Ha, ini semua adalah coping-coping coping skills yang sihat. Okay, perlu kita bincangkan di sini tentang coping skills yang sihat dan tak sihat. Ha, kerana apa? Kerana kita semuanya berbeza-beza. Ada orang yang jadi suka luahkan perasaan mereka, ada orang yang dibesarkan dalam suasana yang tak meluahkan perasaan. Jadi mereka pendam saja. Ha, tapi, kalau ikut kajian, kalau kita luahkan perasaan kita kepada orang lain yang kita percaya ha, sebenarnya dia lebih sihat untuk kita. Ini adalah teknik-teknik kita panggil teknik meluahkan perasaan. Ha, dia benda yang nampak mudah tapi sebenarnya boleh kita pelajari dan perlu kita pelajari untuk kita lebih luahkan, lebih uh, urus emosi kita. Ha, jadi, salah satu coping skills adalah meluahkan perasaan kita. Kalau ada orang yang tak selesa dengan cerita kepada orang lain, maka dia perlu belajar untuk luahkan perasaan dengan benda-benda berbentuk tulisan, lukisan, lakonan dan sebagainya. Perasaan ni dia perlu diluahkan. Kalau tak diluahkan, maka dia akan terpendam dan akhirnya lama-lama dia akan meletup. Jadi walaupun kita tak pandai luahkan emosi tapi boleh dipelajari. Kerana manusia ni memang mudah beradaptasi sebenarnya. Jadi ini satu teknik yang perlu kita pelajari iaitu skill kemahiran luahan perasaan ataupun ventilasi kita panggil dalam psikatri ataupun psikologi. Di antara coping coping skills yang sihat yang lain adalah contohnya kita berjalan meluangkan masa bersama keluarga di sekitar rumah kita. lain daripada itu dengan kita berolahraga ataupun dengan cara kita membuat kerja-kerja kebajikan supaya kita memberi kepada orang lain. Uh, ini adalah coping skills yang sihat tapi perlu juga saya sentuh tentang coping skills yang tak sihat. Uh, antara contoh yang tak sihat yang selalu kita nampak di klinik-klinik kita adalah uh, coping skills yang mencederakan diri sendiri. Uh, bukan tak ada eh, ya. ada je eh, ya. ada ada cikgu-cikgu um, ataupun orang-orang dewasa yang lain yang bila dia stres, uh, dia kelar diri dia. Uh, bukan saja pelajar-pelajar uh, eh -pelajar, ya, yang bertindak semekian tapi uh, ada juga orang dewasa yang bertindak macam ni. Uh, jadi tak ramailah tapi ada jadi ini adalah coping skills yang tidak sihat kerana dia coping skills yang bila kita uh, buat macam tu kita akan rasa lega lah waktu tu tapi pada jangka masa, masa yang panjang dia tak sihat untuk kita akhirnya dapat kesal luka dan kita paling kita risau kalau kita cucurkan diri kita akhirnya boleh mengakibatkan kematian kan tiba-tiba terputus urat yang kelar tangan ter terputus urat-urat urat urat nadi uh, ataupun kita makan ubat overdose tiba-tiba um, ambil nyawa kita sendiri. Ha, jadi bahaya. Ha, ataupun dari segi kalau kita stres, kita berokok banyak kan. Ha, itu pun tak bagus untuk kesihatan kita. Jadi perlu pelan-pelan untuk kita perbaiki cara kita me menghadapi stres. Ha, ataupun kita panggil coping skills. Okay? Dan dia, macam saya kata tadi, boleh dipelajari. Okay? Ha, ada juga orang yang kalau dia stres, dia balik-balik barang, dia pukul-pukul orang. Ha, yang itu pun tak sihat jugalah. Perlu belajar untuk lebih baik. Okay. Lain daripada itu adalah self-care. Self-care ini adalah benda asas yang perlu kita kuasai demi kesihatan diri kita. Antara benda yang uh, penting perlu kita buat adalah me-time. Me-time ini adalah masa untuk diri sendiri. Kalau berdasarkan Psychology Today ataupun American Holistic Health Association, kita kena sisihkan 20 minit sehari untuk kita buat me-time. Uh, sama ada uh, benda, uh, untuk kita buat benda-benda yang kita suka. Aa, ada tujuh jenis aktiviti me time. Sama ada dalam bentuk emosional. Contoh kita boleh tulis dalam jurnal peribadi. Atau kita boleh cerita dengan orang yang kita suka. Orang yang kita rasa selamat. Dari segi sensory, maksudnya dari segi deria. Kita boleh mandi air hangat. Kita boleh makan benda yang sedap. Kita boleh minum kopi yang kita suka. Aa, jadi itu pun me time juga. Makan es krim yang kita suka. Kemudian dalam bentuk kepuasan. Kepuasan diri. Contohnya tengok tengok filem atau tengok YouTube. Yang memotivasikan diri kita ataupun yang buat kita rasa release, Dari segi mental pula adalah dengan kita Apa, mencari-cari ayat-ayat yang memotivasikan diri kita Ataupun, ataupun apa, sumber-sumber yang -sumber memotivasikan diri kita Dan spiritual dalam bentuk kerohanian lah, kerohanian ni sangat penting Kalau kita jaga solat, kita baca maksurat Kita mengajak Al-Quran untuk orang yang beragama Islam InsyaAllah kita punya kebahagiaan diri dan juga kita punya apa Uh, uh, penat tu akan kurang sikit Kita akan rasa macam terpenuhi Dari segi spiritual Dan dari segi social pula uh, Perlu kita apa uh, macam saya cakap tadi lah Call orang yang kita suka uh, fizik, uh, Fizikal tu dari segi tidur yang cukup olahraga yang cukup Lain-lain okay. daripada itu adalah uh, uh, Lakukan kita kena dose Bersuara apabila beban kerja Terlalu banyak atau orang expect Terlalu tinggi daripada kita Orang suruh kita buat tu buat ni kita kena belajar untuk jadi assertif ataupun katakan tidak kepada benda benda yang bukan bukan job scope kita. Uh, tapi cakap elok-elok lah kan, jangan marah-marah, jangan thinking. Cakap elok, sorry boss. Uh, saya tahu uh, kerja banyak, tapi um, saya mampu buat takat ni je bos. Uh, takat saya punya job scope saja. Minta maaf ya bos. Cakap elok kan. Uh, kena belajar katakan tidak. Kemudian yang kedua, kita kena uh, ada ada uh, ada boundaries lah. Kalau kita kerja 8 8 pagi sampai 5 petang, maknanya lepas 5 petang tu kita kena asingkan untuk keluarga untuk diri kita dan keluarga. Ah uh, masa untuk rehat tu kita kena rehat. Uh, uh, kalau PDPR tu kan, contoh kalau orang hantar homework, sudah, sudah hantar homework lepas pukul 5 tu maknanya kita kena mungkin check uh, satu kali malam tu je kan. Uh, the next es, ataupun esok lepas pukul lepas waktu bekerja pukul 8 tu baru kita check balik kan. Ha jadi kita kena ada boundaries tu. Kalau tak setiap waktu kita akan fikir pasal pasal uh, kerja. Jadi kita kena ada masa untuk keluarga dan untuk diri kita sendiri. Ha. Lepas tu kena bersenam. Bersenam ni kalau ikut kajian memang um, akan membuatkan hormon gembira tu ra, keluar dalam badan kita, keluar dalam fikiran kita dan membuatkan kita rasa uh, tenang dan lebih gembira. Uh, olahraga ni maksudnya 3 kali seminggu. Setiap kali itu 30 minit dan aktiviti-aktiviti yang meningkatkan nadi kita. Sama ada lari, uh, lompat. Okay. Kemudian um, yang keempat adalah cuba tidur pada masa yang sama. Uh, maksudnya uh, cuba tidur 10, sebelum pukul 10.30 malam dan pastikan kita tidur 6 hingga 9 jam. Bagi memastikan esok kita merasa segar. Tidur ni jangan buat main ni eh. sebab kalau kita tak cukup tidur esok pagi kita akan rasa nak mengamuk kan. Rasa macam cepat nak marah dengan anak-anak ni sangat penting tidur ni. Jangan um, remehkan waktu tidur. Okey lepas tu uh, ni dos, don't don't lah jangan lakukanlah jangan terima semua kerja yang orang bagi kat kita kan walaupun kita ni orang yang sangat baik kan tapi kita kena hormat diri kita kita kena ada batasan pada diri kita kena uh, walaupun tak cukup masa kita terima juga yes boss yes boss yes boss ha, kena belajar untuk cakap sorry boss tak boleh boss. Minta um, maaf eh uh, kena belajar. Lepas tu sampai stay up sebab nak siapkan kerja Uh, pada dikawai ke hari kalau sehari dua tu tak apalah kan ni kalau uh, setiap setiap hari untuk tujuh hari tu uh, bahayalah tak bersenam sebab takut kerja tak siap uh, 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 berjaga malam sebab nak siapkan kerja ha jadi semua kita kena elakkan jadi kita kena jadikan self care uh, me time tidur, olahraga makan makanan seimbang suku-suku uh, separuh kan suku suku karbohidrat, uh, uh, suku protein, kemudian separuh sayur dan buah-buahan tu sebagai rutin kita. Uh, benda yang prioriti. Sebab ramai orang yang uh, tak buat benda basic ni. Masuklah saya kadang-kadang tak buat kan. Uh, tapi benda ni sangat penting. Jadi kena fokus kepada penjagaan diri yang basic. Um, uh, ada orang yang tak buat me time ni sebab dia rasa macam tak cukup masa. Tapi sebenarnya Benda yang self care ni benda adalah benda yang sangat patutnya menjadi priority kita Bayangkan kalau kita dah lambat pergi tempat kerja kan ha, Tapi kita lupa nak isi minyak Kita tak isi minyak lagi Adakah kita akan teruskan perjalanan di tempat kerja Ataupun kita akan isi minyak dulu Ni dah tangki dah kosong dah ni Jadi kita mesti akan isi minyak dulu kan Sebab itu adalah keutamaan kita Walaupun kita dah lambat pergi kerja kan Jadi kita kena jadikan self care ni macam isi minyak ha, Dah lambat pun kita kena isi minyak dulu ha, Kena jadikannya sebagai satu priority Selain daripada itu adalah kita kena tahu hak asasi kita. Apa hak asasi kita sebagai seorang pekerja. Antaranya adalah hak asasi untuk mendapatkan cuti rehat seminggu, at least beberapa hari ataupun sehari kan. Aa, hak untuk mendapatkan MC. Aa, kalau dinafikan, kita kena perjuangkan. Kemudian kita perlu dapatkan, aa, kita kena support group lah antara kawan-kawan, dua tiga orang geng-geng bawang ke kan. Supaya kita rasa macam, oh bukan aku seorang je rasa macam ni. Dia pun rasa macam ni. So tak rasa macam beban sangat seorang. Okay, lepas tu, Uh, kalau kita rasa tak sihat kita kena hubungi perkhidmatan kesihatan mental nombor 8. Kita kena kenal pasti apakah resources yang ada di di tempat kita. Uh, kalau selalunya setiap organisasi ada perkhidmatan kesihatan mental ni. Macam kami sebagai frontline di hospital ni, ah uh, kamilah um, uh, kami lah yang akan menyediakan support untuk frontliners yang lain. Uh, jadi sebab tu kami ada talian uh, tadi psychosocial ataupun um, kami ada mental health psychosocial support group di mana kalau ada staff-staff yang tertekan mereka akan menghubungi talian kami untuk mendapatkan bantuan untuk di untuk berjumpa dengan kami terus. Uh, atau ataupun boleh kita counseling dulu and then kita bagi tahu berjanji the next day kalau yang urgent. Uh, jadi kita kena ada kena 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 pasti macam kat PPD mesti ada counselor counselor kan. Counselor kalau counselor rasa macam perlu doktor psychiatrist selalu ni mereka akan berhubung dengan pakar psychiatry kami terus. selalunya memang macam tu. Uh, termasuk di sekolah-sekolah lah kalau ada mu, anak murid yang ada masalah Selalunya mereka akan berhubung dengan unit kesihatan mental kanak-kanak kami Untuk berjumpa dengan pakar uh, secara cepat uh, Secara urgent kalau kes-kes tu urgent kan Jadi um, perlu identify apakah perkhidmatan-perkhidmatan uh, yang available di tempat kita Kemudian uh, kalau kita rasa Ada seseorang bila dia tengok berita-berita pasal Covid dia rasa trigger kan Dia rasa macam uh, lagi tambah risau, lagi tambah tertekan Jadi orang-orang yang risau ni kan Maka dia kena hadkan jumlah berita yang dia tengok setiap hari Lepas tu kita kena belajar untuk buat jadual ataupun pengurusan masa yang kita akan cakap lah sekejap lagi. Okay? So pasal pengurusan masa ni, um, macam saya kata tadi lah kan, kita semua ni pakai banyak topi kan. Kita pakai topi mak, topi cikgu, topi isteri. Jadi kadang-kadang uh, sampai kita terpaksa multitasking kan. Sambil um, buat kelas PDPR, kita sambil kita jaga anak kan. Ataupun sambil kita Um, Masak, kita dengar online talk kan ha, Sebenarnya, uh, kalau macam Kadang-kadang uh, macam Tak dapat dielakkan kan, tapi kadang-kadang ada juga orang Sampai buat dua, tiga kerja pada waktu yang sama kan Tapi sebenarnya adakah multitasking ni Berkesan? Uh, sebenarnya, kalau Ikut kajian, multitasking ni Dia akan le, Dia lebih memuang masa sebenarnya, sebab dia akan Buatkan kita lebih letih dan lebih banyak Cenderung membuat kesilapan Jadi sebab tu, kalau boleh kurangkan multitasking Kalau boleh, kita fokus satu benda Pada satu masa kita uh, tahu memang ada banyak sangat benda kita kena buat. Faham, tahu. Jadi sebab tu kita kena buat list priority. Kita kena utamakan benda yang paling utama dulu. Uh, yang atas sekali mesti self care lah penjagaan diri kita. Yang kedua adalah apa tugas yang perlu dihantar cepat kan. Jadi kita perlu buat yang tu dululah. Uh, dan kalau tugasan tu banyak maka kita perlu bahagikan dia kepada porsi-porsi kecil. Uh, dan uh, uh, contoh macam hari ni buat chapter chapter one kan kalau thesis kan. Kalau thesis tu panjang kan. Besok okay, buat chapter 2. Uh, setiap kali kita dah selesai setiap satu chapter tu kita kena reward diri kita dengan benda-benda yang kita suka. Tak kisahlah aiskrim ke, uh, kek ke, kopi uh, ke. And kita kena buat self reward tu pada diri kita sendiri. Kalau kita dah capai sesuatu pencapaian-pencapaian uh, kecil tadi. Okay, jadi kita kena divide. Divide into small portion. Kalau tugasan-tugasan yang kita boleh serah tugas kepada orang lain, maka kita, maka kita kena belajar delegate. Ada seseorang yang suka buat semua benda sendiri. Dia suka micromanage kita panggil. Dia suka uruskan semua benda. Hobi dia. Ataupun dia suka macam tahu semua benda. Macam uh, over-involve kan. Um, tapi uh, ini kita kena cuba uh, uh, hentikan. Atau kita kena uh, cuba percaya kepada orang lain. Dan beri tugas kepada orang lain. Sebab kalau tak kita kena buat semua. Kita uh, buat semua kita akan rasa penat lah. Kita kena delegate ataupun serah tugas. Divide dan delegate. Okay. Kalau multitasking kan ada tak orang tengok dekat YouTube kan video yang uh, orang tu tengah cakap kat telefon sambil uh, bakar roti kan. Tiba-tiba uh, dia dia terbakar telefon dia sendiri uh, dan hangit. Um, bukan bakar roti tapi bakar telefon uh, sebab dia multitasking waktu tu. Jadi multitasking ni memang cenderung untuk buat kesilapan. Okay. Ini ikut kajian lah. Okay, kemudian um urusan masa tadi lah uh, kena tahulah Boundaries tadi macam kita cakap tadi antara waktu uh, kerja dan waktu untuk keluarga dan untuk rehat. Okey. Okey lepas tu sebab sekarang ni um online teaching ataupun online class. Jadi kita berhadapan dengan gadget kebanyakan waktu kan. Jadi macam mana untuk kita uh, manage manage waktu kita dengan gadget ni? Kalau ikut kajian ya Puan-puan dan tuan-tuan sekalian. Kalau di Singapura, kajian mereka buat menunjukkan bahawa 5 jam setiap hari kita habiskan untuk untuk uh, online untuk kita online uh, untuk kerja. Saya kita online setiap hari 5 jam untuk kerja. 4 4 jam lagi pula untuk waktu untuk uh, personal ataupun urusan-urusan uh, peribadi. Macam WhatsApp ke phone call, Telegram uh, ataupun kita video call kan dengan orang yang kita sayang. Jadi maksudnya 9 jam sehari kita spend time dengan gadget. Kalau kita tengok pun um kita kita memang tak boleh help. kita tak boleh bantu diri kita. Sampai kita akan check phone kita setiap beberapa minit sekali. Perasan tak? Uh, itu maksudnya kita dah jadi agak bergantung kepada gadget sebenarnya. Um, jadi um perlu untuk kita manage gadget penggunaan gadget kita dengan baik. Sebab apa? kajian menunjukkan bahawa orang yang menggunakan gadget lebih daripada 5 jam sehari akan lebih terdedah kepada masalah kesihatan mental seperti kemurungan, kurang keyakinan diri dan juga masalah-masalah kesihatan fizikal seperti kegemukan, masalah jantung. Jadi kita perlu manage penggunaan kita. Dan ada juga orang yang bila dia menggunakan gadget secara berlebihan ataupun ketagih dengan gadget, sampaikan dia Uh, dia tidak available uh, Untuk orang-orang lain di sekeliling dia Dia terputus interaksi uh, Interaksi sebenar dengan orang-orang Sekitar dia kan, terputus interaksi Dengan anak-anak, dengan isteri Waktu makan pun Nak guna gadget, uh, jadi tak, tak boleh nak sembang dengan anak isteri jadi Itu tanda-tanda maksudnya kita dah bergantung Kepada gadget, dah ketagih gadget uh, Kalau gadget tak ada, gadget rosak ke Kita dah marah-marah kan, uh, itu antara Tanda-tanda dah, dah ketagih gadget jadi uh, ini adalah guideline daripada American Psychiatric Association dan um, apa Persatuan Psychiatry Eropah dan Amerika tentang macam mana nak menggunakan screen time secara sihat. Okey. Antaranya adalah kita kena pastikan jarak mata dan screen kita 20 ke 30 cm. Maksud kita kena tetapkan waktu tanpa media, waktu tanpa gadget dalam hidup kita. Antaranya adalah waktu makan, waktu sebelum tidur. Uh, um dan um, uh, penting tak gunakan gadget sebelum tidur sebab apa? Gadget ni dia akan menghasilkan gelombang biru. Gelombang biru yang akan membuatkan kita terangsang untuk berjaga. Jadi kerana itu kita tidak boleh menggunakan gadget sebelum tidur. Kerana kita akan susah tidur. Lepas tu. Assalamualaikum doktor. Ya, ya, ya. Kita ada soalan. Oh, ya, ya. Uh, ada soalan daripada Nur Najiyah. Dia tanya apa pendapat doktor sekiranya guru bimbingan kaunseling itu sendiri mendapatkan perkhidmatan daripada psikiatri. Oh, um, patutnya tak ada masalah lah. Sebab kalau kita ada masalah kesihatan, ianya perlu dirawat. Kalau kita tak rawat, itu yang masalah. Eh? jadi kalau dia telah mendapatkan rawatan untuk masalah kesihatan dia, maknanya dia telah membuat benda yang betul kerana manusia ni pun uh, kerana cikgu, cikgu kaunseling pun manusia biasa. Dia pun boleh diuji dengan masalah kesihatan sama ada fizikal ataupun mental. Kenapa kalau kita tak persoalkan kalau cikgu kaunseling tu uh, apa pendapat doktor kalau cikgu cikgu kaunseling tu punya masalah fizikal. Kita tak tanya macam tu pula kan. Tapi kalau masalah kesihatan mental kita tanya kita tanya macam tu kan. Kita seolah-olah macam um, kalau dia doktor psikiatri dia doktor dia cikgu kaunseling dia tak tak sepatutnya dapat masalah kesihatan mental which is tak tak, tak adil lah sebab dia pun manusia biasa kan masalah Betul kesihatan dia. mental ni dia boleh di uh, Allah uji kepada sesiapa sahaja yang Allah nak uji kan salah satu salah satu bentuk ujian juga ujian kesihatan kan jadi maksudnya itu maknanya kita apa kita kena cuba uh, apa kurangkan stigma pada masalah kesihatan mental yang paling penting sekali Uh, uh, apa, ma mendapat, masa, mendapat, mendapat masalah mental ni bukanlah satu masalah tapi sebaliknya kalau kita dapat masalah kesihatan, tak kisahlah fizikal ke mental tapi tak dapat kerawatan, itu adalah masalah ok, okay. Uh, saya harap uh, cikgu Nur Najiyah uh, dapat pencerahan lah kemudian yang kedua daripada cikgu Rosina okay. uh, dia tanya kalau ada anxiety, mungkin dia ada tanda-tanda anxiety kot dengan hmm. pandemik COVID-19 sekarang ni Hmm. Boleh tak pergi dapatkan rawatan ataupun dia ada prosedur-prosedur yang ditetapkan waktu pandemik ni? Oh boleh cikgu. Uh, kita tak hentikan perkhidmatan hospital. Hospital masih berjalan macam biasa tapi dengan melaksanakan SOP yang ditetapkan lah which is macam biasa uh, check, check suhu, check in my sejahtera. Uh, basuh tangan jaga jarak pakai uh, apa pakai PPE PPE yang uh, bukan full lah pakai face shield, face mask uh, jadi kita masih buat operasi macam biasa jadi kalau ada masalah kerisauan uh, perlu untuk dapatkan rujukan di klinik kesihatan untuk mendapatkan temu janji dengan doktor di klinik psychiatry ataupun um, kalau rasa uh, gej gejala terlalu mengganggu ataupun sehingga ada fikiran-fikiran untuk cederakan diri sendiri ataupun orang lain ataupun rasa hidup tak ada makna rasa nak menghentikan hidup maka perlu ke kecemasan. Kecemasan kerana kita ada doktor psychiatry on call 24 jam. Okey. Okey, kita ada a uh, ada soalan lagi hmm. uh, daripada Sharifah, cikgu Sharifah. Dia hmm. kata dia dah makan ubat sertraline tapi hmm. macam berangin lepas hmm. makan satu jam. Okey ke hmm. tak tu? Mm. ubat dan tindak balas badan dia tu. Hmm. Dia dia makan ubat tu lepas makan nasi. Dia tak bagi tahu dah pula dia <laughs> tulis macam tu je. Okey. Okay. Yang sebaiknya saya sarankan adalah dat kembali berjumpa dengan doktor anda walaupun belum waktu temu janji. Maksudnya datang lebih awal untuk untuk berbincang dengan doktor masalah yang anda hadapi sebab a uh, Uh, kita nak tahu lebih lanjut lah lagi gejala-gejala yang anda alami supaya um, kita boleh nilai sama ada ni tak sesuai pada ubat ke ataupun masalah gastrik yang lain ke uh, yeah. kita nak, kena, kena buat assessment lah jadi kalau uh, lebih baik walaupun temu janji lama lagi contoh lagi sebulan ke ataupun lagi dua tiga minggu uh, datang je lagi awal kita buka office hour uh, kita, ada doktor yang menjaga walk-in sebenarnya uh, uh, seorang tak ramai tapi seorang sehari untuk kes-kes yang macam ni lah kes-kes yang macam ada masalah dengan ubat uh, untuk kita berbincang ha, Sebab jangan buat keputusan sendirilah Sebab takut uh, Nanti um, Apa uh, Takut Turunkan dos tapi tak boleh turun lagi Ataupun uh, Berhenti ubat secara Tiba-tiba Pasal kesihatan kita datang balik Kalau contohlah ubat itu tak sesuai dengan kita Sebab setiap orang lain-lain kan uh, Kita banyak lagi ubat-ubat lain yang boleh uh, Membantu cikgu Jangan uh, risau Okey daripada cikgu Mama Indra Stres okay. tak boleh diubati Tetapi boleh diurus Mohon pencerahan daripada doktor sebab stres tu akan akan datang dan pergi pada setiap hari hidup setiap hari dalam hidup kita kan. Uh, stres uh, stres dengan anak-anak yang tak dengar cakap, stres dengan dengan uh, kerja yang berlambak kan, tak pernah siap kan. Stres sebab tak isi lagi SKP padahal malam pada malam ni dah uh, waktu itu penutup kan. Macam saya lah tu kan. So uh, stres tu, itulah namanya stres kan. Dia membentuk hari-hari kita. Uh, tapi stres tu uh, dia akan membuatkan kita ter terdorong untuk kita buat sesuatu lah. Kan, kalau contoh anak kita sakit, bila kita kita akan stres lah anak kita sakit kan. Tapi kita akan mendorong kita untuk mendapatkan rawatan untuk anak kita. Uh, tapi kalau kita terbawa-bawa dengan stres tu, kita tak urus dengan baik. Contohnya, um, anak kita sakit kan. Tapi kita rasa stres saja. Tapi tak pergi dapat rawatan pun tak usah pun jadi dia tak dia akan menyebabkan stres berpanjangan lah sebab anak kita akan berterusan sakit kan sebab kita tak bawa dia jumpa doktor kan jadi stres tu tak diurus dengan baik ataupun kalau kita dah kita dah um, kita dah bawa anak kita jumpa doktor anak kita sakit kita stres sebab anak kita sakit kita bawa dia jumpa doktor dia dah dia dah uh, rasa dia dah lebih baik dah sihat sikit tapi kita still rasa tak boleh terima yang dia sakit kan kita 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 marah kat diri kita sendiri kita rasa marah kat Tuhan dan sebagainya dia akan menyebabkan stres tak diurus dengan baik. Akhirnya boleh jadi penyakit lah. Harap, harap menjawab. Ya. Yeah. Okey lagi satu tu uh, daripada Cikgu Junaidah. dia tanya doktor kalau skip makan Luvok ada kesan lain uh, tak? Boleh. Uh, kalau kita uh, ber, kalau kita uh, berhenti makan ubat tiba-tiba uh, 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 tanpa uh, disarankan oleh doktor Um, boleh mendapat dua kesan lah. Yang pertama adalah kesan withdrawal Kita panggil serotonin uh, withdrawal um, yeah. Di mana kita akan rasa sesama, kita akan rasa sakit-sakit badan, kita akan rasa lengoh-lengoh uh, Kita akan rasa nak demam Ataupun kita boleh dapat penyakit kita datang balik uh, Sebab uh, proses pembinaan um, soal uh, untuk pengetahuan semua, lubuak adalah sebentuk uh, Ubat kemurungan uh, Jadi uh, bila kita murung pada waktu yang lama bahan kimia uh, gembira ataupun bahan kimia rasa tenang nama serotonin direndah ke otak kita jadi bila kita bagi, uh, kita perlu bagi ubat, ubat keburungan lebih kita bagi ubat keburungan tersebut dia akan menaikkan bahan kimia serotonin dalam otak kita, ha, tapi kita perlu makan setiap hari sebab kalau kita makan hari ni dia akan level serotonin dia akan naik sikit lepas tu bila kita tak makan esok dia akan turun balik ha, jadi dia perlu stabil untuk setiap hari dan Uh, prinsip rawatan ni adalah bila kita dah betul-betul okey kita kena sama ubat tersebut selama 6 bulan. Kalau ini adalah 6 bulan hingga 9 bulan, jika ini adalah episod kemurungan yang pertama. Uh, sebab kalau kita berhenti lebih awal sebelum 9 bulan, uh, maka level serotonin dalam otak kita tak stabil. Maknanya murung tu akan senang jadi balik. Jadi sebab tu um, dia tak boleh dia tak kita tak sabar kita berhenti lebih awal. Uh, sebelum waktunya. Jadi sebab tu apa pun berbincang dengan doktor. Kalau ada masalah dengan ubat ataupun rasa diri dah sihat nak berhenti, uh, bincang dengan doktor dulu yang sebaik-baiknya sebab setiap kes, baik kes itu berbeza kan? Uh -huh. Okey lagi uh, kita ada Cikgu Najiah lagi. Alhamdulillah uh, dia kata sekiranya menolak ubat yang dicadangkan psikiatri, adakah tindakan hmm. yang betul? Uh, Macam saya cakap tadi, boleh berbincang dengan doktor tersebut sebab um kes uh, mungkin kes cikgu Najihah ni uh, do, uh, ada rekod dia kan jadi kita kena teliti um, kalau tak sesuai dengan ubat ni mungkin ada ubat lain kita boleh cuba uh, apa lagi ubat lain yang belum cuba uh, jadi um, lebih baik berbincang dengan doktor tu saja uh, sebab kalau saya nak bagi apa bagi saranan uh, online ni uh, saya tak tak tengok rekod cikgu Najihah kan saya takut saya bagi saranan yang salah jadi sebab uh, better jumpa dengan doktor untuk berbincang uh, Okey, saya nak teruskan sendirilah. Jangan yeah. buat teruskan sendiri. Ah, ha, macam yeah. doktor. Saya nak tanya doktor, apakah teknik yang mudah untuk di-apply yang mudahlah untuk di-apply kalau sekiranya kita berada dalam keadaan stres, hmm. uh, anxiety ke kan? Okey. Teknik yang sangat baiklah. Uh, sorry, sorry, uh, teknik pula. Soalan yang sangat baik. <laughs> so, uh, teknik inilah yang saya nak bincangkan sebentar lagi iaitu um yeah. uh, kita saya nak ajar semua teknik mindful. Okay, teknik mindful ni dia benda yang sebenarnya agama kita dah ajar dah iaitu teknik khusyuk. Okey teknik khusyuk. Jadi perasan tak siapa yang kat sini yang bila dia main dengan anak dia fikiran dia melayang-layang ke tempat lain. Siapa dia? Selalu tak jadi macam ni. Saya selalu lah macam tu. <laughs> kita badan kita kat sini tengah main dengan anak kita depan ni. Tapi fikiran kita pergi ke belakang, pergi ke tempat S kerja kan. Apa patient pesakit tadi kan? Okey ke tak okey? Ha, uh, ataupun kita pergi ke depannya. Uh, kan, pergi nak masak Distract apa. Distract eh, kan? dia kan. Ha, uh, jadi macam fikiran kita distracted. Tak hosyok pada waktu sekarang. Uh, jadi kalau kita uh, tak tak kawal kita punya tumpuan ini dengan baik, maka kita akan senang larut dengan masa lepas kita. Bila kita larut dengan fikiran masa lepas kita, kita mudah murung. Bila kita larut dengan fikiran masa depan, benda yang tak jadi lagi, kita senang risau. Jadi kita kena fokus pada sekarang. Fokus pada apa yang di depan mata kita. Menggunakan, menggunakan deria-deria kita. Okay, jadi kita gunakan mata kita untuk kembalikan fikiran kita nak kembali, nak distract. Ya yeah, betul cakap cikgu Faruhi. Nak distract, nak alih perhatian fikiran kita daripada melayang-layang. Nak kembalikan dia kepada uh, masa nyata sekarang. Okay, dengan cara kita menggunakan deria kita. Sebab apa? Deria ni kita sentiasa bawa ke mana-mana kan. Uh, kalau telefon kita tak kadang-kadang tak bawa pun pergi mana-mana kan. Tapi deria ni kita selalu bawa pergi mana-mana. Jadi kita kena pakai mata kita untuk tengok apa yang depan mata kita. Kita describe Contoh depan mata kita ni ada laptop kan. Okay, laptop ni warna dia hitam. Uh, bentuk dia segi empat sama. Uh, jadi dengan kita fokus kepada diri kita, diri mata kita. Fokus pada apa yang kita lihat. Fokus kepada pendengaran, apa yang kita dengar. Macam sekarang saya teng tengah dengar suara saya sendiri. Saya fokus kepada uh, benda yang saya boleh bau. Contoh kalau saya ada kopi, saya bau. So fokus kepada, kepada um, apa yang saya sentuh. Saya sentuh laptop ni. Uh, sejuk kan uh, jadi uh, dia akan membantu saya untuk uh, distract daripada fikiran-fikiran yang belayar-layar tadi dan fokus kepada sekarang jadi mindful ni maksudnya adalah kita beri perhatian kepada waktu sekarang sekarang bukan lepas bukan masa depan sekarang macam kita usyuk dalam salat kan uh, bila kita fikiran kita dah melayang kita tarik balik untuk fokus kepada sejadah kita kan fokus kepada apa yang kita baca uh, jadi kita fokus ke, kita kita fokus pada apa yang kita dengar daripada bacaan kita. Eh inilah cara untuk kita menjadi khusyuk. Bila kita khusyuk, maka fikiran kita akan rasa tenteram. Kita akan fokus pada sekarang dan tak tak rasa risau, tak rasa uh, serabut sebab kita fokus pada sekarang. Okey. Jadi kita uh, maksudnya adalah perhatian pada waktu sekarang. Uh, dengan mengamalkan sikap baik pada diri sendiri. Uh, maksudnya bila kita buat teknik-teknik ni, kita distract distraction tadi menggunakan diri kita. Kita uh, berniat untuk bersifat baik pada diri kita sendiri ha, dan kreatif. Maksud saya kreatif ni adalah kita nak uh, kita buat cara yang berkesan untuk kita. Ada orang uh, uh, apa uh, dia berkesan cara macam ni. Ada orang cara yang lain. Ada ha, bejak sadar ni. Maksud kita tahu cara mindful ni akan membantu kita untuk rasa tenang. Okay, jadi um, basically teknik mindful ni. Nah, uh, selain daripada distraction tadi, khusyuk pada waktu sekarang. Ada lagi teknik iaitu mindful breathing dan relaxation. Okay. Jadi mindful breathing ni adalah uh, kita buat teknik pernafasan uh, perlahan. Okay. Dia tak ada benda-benda yang uh, magic, dia tak ada benda-benda yang fantastic sangat, amazing sangat. Uh, dia benda yang simple je iaitu kita bernafas secara perlahan. Sebab apa? Bila kita tengah serabut, kita tengah stres, pernafasan kita akan jadi huru-hara kan bila pernafasan hara kita punya oksigen tak sampai ke otak tak boleh berfikir secara rasional jadi kita bila bila kita buat mindful breathing kita fokus pada pernafasan perlahan kita maka kita bernafas perlahan tarik nafas lebih perlahan hembus lebih perlahan maka oksigen akan lebih sampai kepada otak dan kita akan boleh berfikir dengan lebih rasional okay. dan uh, uh, dan um, basically um konsep mindful ni adalah kita fokus kepada stress level dalam badan kita. Maksudnya kita bila kita rasa um fikiran dah dah tegang, badan otot dah dah sakit kan. Jadi kita kena berhenti, berhenti dan buat teknik pernafasan dan relaksasi yang saya cakap tadi. Kalau boleh buat setiap 2-3 jam sekali. Sebelum kita jadi stres ha, Sebelum badan kita tegang, semua fikiran kita serabut Kita buat siap-siap ha, Buat 2-3 jam sekali, berhenti kita buat mindful breathing dan relaxation ini. Okay ha, Jadi kita kena channel lah pada level stres Dalam badan kita okay. Saya akan tunjuk lah um, video mindful breathing ni sekejap Okay Sana Syarif share screen. Sorry, bising sikit. Ada orang sambut baja pula kat luar. Okay. Okay. Nampak tak? Um, nampak relaxation, relaxing kan video tadi kan? Okay. Uh, actually, uh, saya belajar teknik mindful ni daripada Dr. Fang. Dr. Fang ni, dia ada YouTube dia. Uh, boleh google mindful gym. Di mana dia ajar semua teknik-teknik ni dalam video-video dia. Dia ada dia punya slideshow pun boleh senang download dekat internet, tak ada masalah. Uh, bagi saya, teknik dia sangat berkesan lah dan membantu saya. Kalau anda perhatikan tadi, bila dia buat pernafasan dalam tu dia buat sambil senyum kan sambil berniat untuk membaikkan diri dia sambil berniat untuk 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 uh, sebab kesian kat badan dia sayang kat badan dia kan jadi bila kita buat teknik pernafasan ni kita kena buat sambil senyum ya sambil senyum sebab kita nak bagi diri kita rasa tenang okey uh, jangan buat sambil muka masam sambil muka tegang ha dan dengan bila kita senyum bila kita buat dengan ceria dengan sayang kat diri kita kita nak Uh, bagi diri kita lega nak bagi diri kita tak risau nak nak bagi diri kita tenang insyaallah pernafasan tu akan jadi tenang sendiri pernafasan tu akan jadi slow sendiri tanpa perlu dibuat-buat Okay? kalau ada cari kat internet sebenarnya ada macam-macam teknik ada yang kena kira uh, tarik nafas 4 saat tahan 2 saat hembus 6 saat uh, tapi uh, tak payah tak ini teknik spesifik sebenarnya yang penting tak ini adalah nafas perlahan uh, supaya kita rasa senang uh, nak buat kalau kita nak kira Uh, kita nak apa nak nak buat buat, buat macam ikut ikut uh, ikut step by step sangat, kan nanti kita akan rasa susah nak buat jadi kita tak nak kita tak tak terbuat pun. Yang paling penting adalah kena buat setiap hari. Okey. Cuba buat uh, setiap kali lepas solat. Setiap kali lepas solat buat 5 kali. Okey? Uh, sebab bila kita selalu buat bila kita stres um, kita akan rasa pernafasan tu membantu kita. Tapi kalau kita tak selalu buat kita baru nak buat bila time kita stres. Kenapa sampai kerja jadi kucak kaci? Jadi kita kena buat setiap hari. Lima kali lepas solat. Okey. Um, boleh saya teruskan sikit lagi cikgu? Nak habis dah ni. Boleh boleh. Ada nak, nak ada soalan lagi ke yang nak jawab dulu? Uh, soalan tak ada dah. Cuma tadi uh, cikgu Najihah tu dia minta share video tapi dah doktor dah bagi tahu tadi boleh uh, boleh cari dekat uh, YouTube Mindful, Mindful Gym. Gym. Uh, nanti saya bagi. Ini ni, Mindful Gym, Dr. Fang. Dr. Fang Cengka ni, dia pakar di Sunway Medical Center. Boleh cari YouTube dia. Google je Mindful Gym. Mesti ada, keluar. Okay. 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 Lepas tu, ini adalah teknik relaksasi yang lagi satu iaitu regangan otot. Okay. Bila kita rasa badan kita tegang, bahu kita tegang, kita boleh buat teknik otis ni. Bila kita rasa badan kita, apa belakang kita sakit, kita boleh buat Superman ni. Kalau kita rasa uh, nak nak relax lagi kita boleh tolak ke atas. Ha. Jadi tak kisahlah yang penting uh, kita buat ni sambil senyum, sambil rasa nak legakan badan kita, nak bahagiakan badan kita dan kita boleh buat sekali dengan pernafasan tadi sambil tarik nafas. Kira-kira satu -kira sampai sepuluh tu kita hembus pelan-pelan. Ha, boleh? Ha, tak kisah. Yang penting kena kreatif. Maknanya ada orang dia buat pernafasan tu, tu dengan bayangkan bunyi laut. Ada orang dia buat pernafasan tu dengan bayangkan bunyi hujan. Yang paling penting buat apa yang membantu kita. Yang kita rasa sesuai dengan diri kita. Itulah maknanya kreatif. Okay? Okay. Ini pun teknik butterfly hug ni simple je. Kalau kita, orang, untuk orang yang senang risau eh, ataupun rasa dada daripada badan buah selalu rasa dada dia ketat. Jadi dia perlu selalu peluk badan dia sambil tarik nafas. Hembus pelan-pelan sambil senyum Cakap dengan diri dia, saya sayang diri saya Dada you, worry Kamu dah buat kerja yang baik Kamu berhak rasa tenang Rasa tenang sambil nyanyi Kalau tepang ni dia ajar sambil nyanyi lagu Rasa sayang hey Okay, sebenarnya bengkel ni lama Sebab tu saya cadangkan Anda semua cari YouTube dia lah Supaya anda boleh apa? Hadam satu-satu Okay Okay, ini yang um, saya rasa ah dan habis dah lah. Okay. Lagi satu teknik yang saya nak ajar adalah teknik hati-hati dengan fikiran. Okay. Um, sebab apa? Sebenarnya kita punya fikiran ni dia akan mempengaruhi emosi kita dan kemudian dia akan mempengaruhi tingkah laku kita. Okay. Uh, sebagai contoh, eh. saya bagi contoh situasi. Contoh seorang cikgu, cikgu A, dia mendapat situasi di mana pelajar dia tak masuk langsung kelas PDPR dia. Okay. begitu juga dengan Cikgu B. Cikgu A dan Cikgu B berhadapan dengan situasi yang sama. Tapi Cikgu A berfikir bahawa hmm, aku dah usaha yang terbaik, aku dah uh, sediakan bahan-bahan, aku dah aku dah uh, datang ke kelas manakala um, uh, a dan, dan dan Cikgu A juga berfikir bahawa mungkin budak-budak ni tak masuk sebab budak-budak ni tak ada gadget ataupun mungkin mak bapak dia tak ada untuk tolong dia. Berbanding dengan cikgu B, cikgu B, cikgu B pula fikir budak-budak ni tak masuk sebab tak sayang aku, sebab tak suka aku, sebab aku ajar tak bagus, aku ajar tak best. Jadi siapa yang akan rasa runcing? Cikgu A ke cikgu B? Pastinya A lah, doktor. Eh, rasa runcing? runcing. Ah, ya, ya B. Aha, B. Betul cikgu Faruhi. Eh nampak tak? uh, bila cikgu A fikir macam tu, dia fikir bukan salah dia kan. Dia dah usaha bahagian dia. Jadi emosinya saya tak langsung, dia akan rasa tenang lah. Dia akan rasa hmm, biasa je. Tak adalah kecewa sangat. Mm, tak apalah. Kecewa sikit je lah. Aku dah buat part aku, tak apalah. Mm, Allah kan. dia akan rasa kecewa sikit je. Berbanding dengan cikgu B yang fikir tadi student tak masuk sebab sebab apa aku aja tak bagus, aku aja tak best. Uh, dia akan rasa Uh, emosi dia akan rasa down lah kan, akan rasa murung, rasa risau Dan akhirnya tingkah laku cikgu A, cikgu A akan tetap buat PDPR macam biasa Cikgu B akan rasa putus asa Dia akan rasa tak nak buat dah lah PDPR lepas ni Nak MC lah, letih lah macam ni kan uh, Jadi nampak tak? Beza fikiran yang akan menentukan Emosi dan juga tingkah laku kita Okay? Jadi sebab tu, setiap benda yang kita fikir Kita kena hati-hati Apa yang kita fikir tu tak semestinya betul jadi sebab tu sekarang ni uh, kita kena um, kita kena tapis dulu lah apa yang kita fikir. Sebab selalunya kita tak perasan kita fikir apa. Perasan tak? Uh, selalunya kita kedah kita akan uh, perasan emosi je. Kita akan rasa eh rasa risau lah, rasa murung lah, rasa tak happy, tak best lah. Pasal apa? Kan? Uh, tapi sebenarnya selalunya ada fikiran yang telah mendahului fik, uh, emosi tersebut. Uh, jadi kita kena patah balik. Contoh kalau kita rasa uh, risau kat waktu tu apa yang aku fikir tadi eh? Ha, jadi uh, kita kena patah balik, dissect balik apa yang kita fikir tadi dan kita list down. Kenapa aku fikir macam ni? Apa bukti apa yang aku fikir dia betul? Apa bukti yang fikiran aku ni tak patut aku percaya? Ha, jadi kita list down. Kita akan nampak uh, uh, kita fikiran yang tak ada bukti tu kita jangan percaya. Kita kena pilih fikiran yang ada bukti. Sebagai contoh, mungkin untuk Cikgu B tadi, bila dia rasa down dia kena list down ah uh, betul ke um, student ni tak suka aku apa buktinya student tak suka aku A, uh, aku tak comel ke kan b um, dia macam apa stress yang, stress bucket lah uh, dia macam kita panggil uh, sebagai um apa challenging uh, challenging fikiran-fikiran uh, yang tak realistik. kita panggil ada uh, identifying fikiran-fikiran uh, negatif yang akan jadi secara tiba-tiba kita kena identify dulu pada identify baru kita boleh cabar fikiran tu dengan bukti-bukti uh, kita panggil ini adalah basis kepada terapi uh, fikiran dan dan um, uh, tingkah laku kita panggil cognitive behavioral therapy lah tapi ini secara secara umum lah secara simple basic dia lah uh, jadi kita panggil uh, jadi kita kena itulah lah uh, identify fikiran apa yang kita alami tu Kemudian cari bukti. Uh, kalau uh, bukti menunjukkan bahawa kita cikgu yang baik, uh, aku dah usaha, aku dah prepare, aku dah, dah dah dah, dah, message semua student aku dah. Uh, bagi tahu kan. Uh, jadi maknanya bukan salah aku lah. Uh, kita kena percaya fikiran yang ada bukti tu. Uh, fikiran yang tak ada bukti tadi, aku tak bagus sebab aku tak comel, aku aku uh, apa? Aku garang. Uh, uh, kita nampak tu dua je bukti yang mungkin orang tak suka kita. Yang lagi banyak bukti tu empat lima kan. Uh, jadi kita kena percaya yang lagi banyak bukti lah. Okey. Um, kemudian um, ada tiga benda eh kalau uh, dalam kita panggil kognitif terapi eh, terapi pemikiran ni um, yang kita kena cuba ubah cara kita berfikir. Okey, yang pertama adalah kita berfikir bahawa semua orang perlu sayang kita. Jadi kita kena terima bahawa dalam dunia ni Mesti ada orang yang tak sayang kita Mesti ada orang yang tak suka kita Mesti ada orang yang selfish Mesti ada orang yang pentingkan diri sendiri Itu adalah lumrah kehidupan Jadi kita kena terima bahawa Tak semua orang akan sayang kita Dengan menerima hakikat yang pertama ini Kita akan rasa uh, Boleh menerima Kita akan rasa lebih lega okay. Jadi yang kedua adalah fikiran Di mana kita harapkan semua benda Terjadi seperti yang kita rancang Contoh saya dah rancang uh, nak, nak present slide hari ni kan tiba-tiba dengan lancar kan saya nak share slide cepat kan tiba-tiba tadi -tiba, saya share slide lembab kan so maknanya it's okay tak semua benda akan jadi seperti yang kita rancang kalau contoh hari ni traffic jam kan nampak macam mana memang dunia berputar sendiri kan di luar kawalan kita kita kan terima bahawa tak semua benda benda jadi seperti yang kita rancang it's okay memang macam itulah hidup ni okey yang ketiga adalah fikiran di mana kita Uh, uh, apa yang kita uh, apa yang kita usahakan tu perlu perlu dapat maksudnya kita fokus kepada fokus kepada hasil maksudnya uh, kalau aku aku buat sesuatu mesti berjaya kan kita harapkan output dia ha, tapi tak semestinya kan dalam hidup ni kadang-kadang Allah uji kita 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 dah usaha tapi tak dapat apa yang kita nak kan jadi kita kena fokus kepada bahawa tak semua uh, benda yang kita uh, usahakan pasti berjaya kan ha. Jadi um uh, sebagai contoh eh kalau kita main bola kan main bola keranjang kan main bola keranjang um kalau kita terlalu fokus kepada bola keranjang tu masuk ke dalam gol uh, kita tak enjoy pun proses main bola keranjang tu uh, jadi in, uh, sebaliknya kita perlu fokus kepada proses main bola keranjang tu untuk kita rasa gembira uh, jangan asyik fikir output je kita fikir bola keranjang tu kena masuk ke dalam dalam gollah kan? uh, jadi kita kena ubah fikiran di mana kita kena fokus kepada proses macam cikgu-cikgu semua dah usaha untuk buat PDPR dah uh, dah belajar teknik-teknik um, PDPR, teknik-teknik uh, IT dan sebagainya uh, apa share-share materials dengan kawan-kawan kawan-kawan uh, apa car usaha cari bahan-bahan kan uh, lepas tu dah usaha check uh, apa uh, usul isi tandas dan sebagainya jadi proses kita fokus pada proses tersebut yang datang yang mendatang, proses tu datang pahala pun kan jadi jangan proses, uh, jangan fokus kepada output di mana student kena datang, student kena perform, student kena hantar semua homework. Lah, tak. So kita mesti fokus pada proses tu. Dan akan buatkan kita rasa lebih gembira. Okey. Lain daripada tu adalah inilah kita kena banyakkan kata-kata kata-kata baik pada diri kita ataupun mantra pada diri kita yang baik-baik saja. Sebab ada orang tu mantra diri dia adalah contoh kalau dia buat salah sikit dia akan dia akan cakap dengan diri dia kau ni memang tak pandai, kau memang memang selalu tak guna. Kau memang selalu bodoh kan. Uh, minta maaf eh tapi memang ada setiap orang yang dia jenis yang cakap dengan diri dia macam tu tanpa sedar. Jadi dia kena ubah kata-kata dalam diri dia. Uh, dia kena ubah dengan ayat-ayat macam ni lah. Uh, kamu penat ke? Are you exhausted? Me too. But we've got this. Let's choose to be thankful in this moment. Grateful. Because it means we are making a difference. Remember you are doing an amazing job. Jadi kena ada kata-kata uh, semangat yang selalu cakap dengan diri kita sendiri. Self-talk yang positif. Okay ataupun macam ni kan teacher some days you are changing the world others day you are just trying to make it through but please remember that you are always doing the best job that you can in the moment that you are in kena kata banyakkan kata-kata mantra macam ni okey um okay. Uh, lagi satu the fact yang kita risau nak jadi cikgu yang baik maknanya kita memang cikgu yang dah baik dah okey um okay. lagi satu saya nak cakap pasal gratitude lah cikgu last lah cikgu Farhi ya yeah, saya nak tanya cikgu I mean. Farhi Okay, kalau dalam Olimpik kan? Kalau dalam Olimpik kan? Um, antara pemenang pemenang emas, pemenang perak dengan pemenang gang gangsa kan? Uh, gold, ah uh, silver dengan bronze kan? Siapa yeah. yang akan paling gembira sekali kalau menang Olimpik? Rakyat lah. Eh, Rakyat ya. negara tu lah. <laughs> Lain, saya tak pernah dapat jawapan ni oh lagi so cikgu. <laughs> Gembira sebab betul, kita, betul. Ya, kalau kita tengok pun ramai aa. yang tweet, ramai yang share kan. Ha. Tapi kalau yang yang Puan dapat emas pula juga. yang paling gembira aa. sekali. Betul cikgu. Okay. Sekarang saya nak tanya cikgu, siapa yang uh, nombor dua paling gembira sepatutnya? Nombor dua yang paling gembira? Ha. Yang menang... Ah, yang, yang menang nombor satu, uh, emas pasti lah paling gembira kan. Ha, ha. Yang, yang nombor dua paling gembira, yang menang perak ke yang menang gangsa? Perak lah. Perak eh. Betul eh Cik hmm. Yeah. ya, yeah, betul. Okey, yakin eh? Tak nak tali hayat ke apa? ya. Yeah. Okey. Okey, kalau ikut kajian eh, diorang buat pada pemenang olimpik, sebenarnya orang yang dapat nombor tiga lebih gembira daripada orang yang dapat nombor dua. Sebab apa? Sebab orang yang nombor tiga ni dia ada sifat syukur. Alhamdulillah. Sifat syukur, Alhamdulillah. Ha. Sebab apa dia fikir, eh syukur tak sangka dapat nombor tiga kan. Ia kan tak dapat pingat langsung. Wah, dapat nombor tiga pun jadilah syukur Alhamdulillah kan. Ha, tapi kalau yang nombor dua, dia akan cakap apa Sedil. dengan diri dia? Ah sedih, dia akan rasa kecewa, dia akan rasa marah kat diri dia dia akan rasa geram kenapalah why why kenapalah aku tak buat lebih baik daripada tadi kan mesti aku dapat nombor satu kan ha jadi point dia di sini adalah syukur yang Islam ajarkan ataupun agama-agama lain ajarkan itu terbukti sebenarnya boleh mendatangkan bahagia ini kajian eh jadi um penting untuk kita buat gratitude journal ataupun uh, journal rasa bersyukur kita sekurang-kurangnya seminggu sekali dalam Hujung minggu tu, kita cuba catat tiga benda yang baik jadi pada diri kita Yang kita syukuri Sebagai contoh mungkin uh, Minggu ni Alhamdulillah aku tak kena Covid kan Minggu ni Alhamdulillah Ada juga seorang dua student aku yang datang, ada juga yang hantar homework kan Jadi uh, at least, at least Kena kebanyak guna perkataan at least Alhamdulillah at least ada juga student yang datang, ada juga yang hantar homework kan uh. So um, Kena buat setiap minggu lah. At least tiga benda yang kita rasa syukuri untuk minggu tu. InsyaAllah kita akan rasa lebih bahagia. Okay. So saya rasa setakat ni presentation saya. Um, saya nak okay. bagi satu video boleh tak cikgu? Adakah nak ada tanya, ada orang nak tanya ke setakat ni? Yang nak tanya tak. Semua ucap terima kasih lah. Tahniah okay. kepada doktor atas perkong perkongsian sebentar tadi. Uh, um. Sama-sama cikgu-cikgu semua. Okey, uh, sebagai penutup sebagai penutup saya nak bagi satu hadiah video untuk cikgu-cikgu yang sangat saya sayangi dan yang saya rasa sangat inspiring. Um saya harap cikgu-cikgu sudi dengarlah video yang terakhir saya ni, boleh ke? Saya tolong jawablah, boleh. Boleh. Terima kasih cikgu. <tuk> Peserta terbaik. Okey. Um, saya nak buat ni. Buka ni sekejap eh. Hmm. Okey. Share screen. Okay. dalam kalangan kita menjadi insan yang bergelar. Namun, tidak semua memahami liku hidup seorang guru. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam oh, Kalau Allah. kalau ni nak pi mana? Saya ada kelas dengan budak-budak janji kelas di dah saat lagi ni. Oh, hmm. cuti cuti ada ada kelas. Cuti cuti oh. lah kami kena buat kelas. Masa saya nak cikgu dulu ya. Okay. Lah. Okay. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Gelaran guru bukanlah hanya terletak pada nama. Di situlah terletaknya seribu pengertian yang hanya diketahui oleh mereka yang mengerti. Guru itu tiada siapa yang tahu lelahnya. Hebatnya seorang guru sentiasa sedia memberi apa yang termampu. Guru siang dan malamnya adalah perjuangan yang sama. Keikhlasan, pengorbanan, kesabaran, tanggungjawab, komitmen dan banyak lagi. Guru itu rela meluah bahagia dengan senyuman dan tawa. Biarpun di dalam hatinya tabah menelan derita demi anak bangsa tercinta. Biarpun jauh di penghujung dunia. bagi guru tiada apa yang lebih membahagiakan apabila dapat melihat anak didik di depan mata walaupun hanya seketika agar dapat menyampaikan ilmu dan rindu di dadah Guru itu hanyalah insan biasa namun dukungannya menjadikan sesorak itu luar biasa. Terima kasih cikgu. Selamat Hari Guru. Berguru demi ilmu bina generasi baru. Okey, habis dah. Okey, uh, sekali lagi saya ingin ucapkan terima kasih banyak, -banyak kepada majlis pembimbingan guru kaunseling atas seputan pada hari ini dan saya berharap untuk guru-guru di luar sana kalau mempunyai sebarang masalah, masalah dari segi kesihatan fizikal ataupun mental, boleh berhubung dengan pihak hospital, boleh berhubung dengan doktor untuk mendapatkan rawatan yang sepatutnya, okey. Jangan diperam-peram, jangan dibiarkan, ia perlu dibantu anda berhak untuk hidup dengan lebih gembira dan lebih sihat. Jadi uh, teruskan berjuang guru-guru semua dan saya doakan Allah mempermudahkan urusan anda dan diberkati hidup hidup di dan akhirat atas usaha anda selama ini. You guys Amin. are doing a great job and keep it up. Okay thank you so much. Sekian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, terima kasih uh, diucapkan kepada doktor atas penerangan dan juga perkongsian yang sangat jelas. Uh, kita tunggu pula laporan NHMS National Health and Mobility Survey 2020. Apa yang saya boleh kod, stres yang tidak diurus dengan baik adalah pintu kepada kesihatan mental yang berat. Okey, positifkan minda anda. Kita mengharapkan hari ini yang bengkok dapat diluruskan yang patah dapat disambungkan, yang bercerai dapat disatukan Yang tenggelam dapat ditimbulkan dan yang koyak dapat dijahit InsyaAllah kita doa yang baik-baik Yang datang disambut, yang merenjis diberi bunga rampai Yang menyumbang dirakamkan Mewakili jawatankuasa program pada petang ini Majlis Guru Kaunseling Kebangsaan Daerah Kota Star Mengucapkan ribuan terima kasih kepada Tuan Haji Ishak bin Zulkifli Pegawai Pendidikan Daerah Kota Star kerana sudi merasmikan program petang ini. Dan panel kita pada hari ini Dr. Nur Tahira binti Abdul Karim atas kesudian menyampaikan ilmu dan perkongsian kepada kami pada petang ini. Terima kasih, Doktor. Bak kata orang, kalau memanjat, sudah sampai ke puncak. Kalau menurun, sudah sampai ke lembah. Kalau terjun, sudah sampai ke tanah. Kalau berenang, sudah sampai ke pantai. Kalau hanyut sudah sampai ke Kuala. Kalau hanyut tak sampai ke mana-mana boleh segera berjumpa dengan Dr. Tahira. Okey. Kini sampailah ke pengakhiran program kita pada petang ini. Sekiranya ada salah dan silap serta ke kekurangan sepanjang pengendalian program hari ini, saya mewakili jawatankuasa mohon ampun dan maaf. Saya sudahi dengan tasbih kifarah dan surah wal asr serta tagline kita, emosi lima bintang, guru ceria, murid gembira. Saya Muhammad Faruhi bin Johari, moderator anda pada hari ini. Mohon izin mengundurkan diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.